Soalan pada ruangan YouTube Live. Para hadirin yang dikasihi, anda diminta untuk bersedia kerana majlis akan bermula sebentar sahaja lagi. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata, saya sembah, pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Saya Cik Muhammad Noh Daniel bin Cik Nawawi, Esko Perhubungan Dalaman dan Alumni, Sekretariat Mahasiswa Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi, merupakan pengacara anda pada majlis malam ini. Sidang hadirin sekalian, bagi memberkatikan majlis kita pada malam ini, marilah sama-sama kita menadah tangan mengaminkan bacaan doa yang akan disampaikan oleh saudara Muhammad Sufian bin Suhaimi, Setiausaha Agung Sekretariat Mahasiswa Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Ya Allah, Ya Tuhan kami, Engkau yang punya segala kepujian, Engkau yang berhak menerima segala kepujian, Engkau yang berhak menerima segala kesyukuran, Engkau yang menerima segala permintaan, di tangan Engkau lah segala kebajikan, kepada Engkau lah kembali segala urusan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kecurilah rahmat dan rahimu ke atas program expectation, ke atas program probity, expectation versus reality yang diadakan pada malam ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya Zajalali wa Ikram, kami memohon kepada perlindunganmu dari segala perkara yang boleh mencacat-celakan majlis kami, daripada segala perkara yang melalaikan dan perbuatan kepadamu, Ya Allah. Kepadamu jua kami serah segala urusan. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taufi lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudara Muhammad Sufian atas bacaan doa sebentar tadi. Semoga majlis kita pada hari ini diberkati hendaknya. Gugus setangkai bunga melati, dikutip puteri, hatinya lara. Sudah lama kami menanti, izinkan saya mulakan bicara. Yang berbahagia, Profesor Madya Dr. Abdul Jalil bin Muhammad Ali, Dekan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Yang berusaha, Dr. Zarina binti Muhammad Zain, Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademi, Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi, Dr. Mazlan bin Cik So, Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi, yang dihormati Dr. Suhaimi bin Haji Abdul Samad, Penolong Rektor UiTM Cawangan Negeri Sembilan Kampus Seremban, yang berbahagia Encik Asnawi Yusof, Perunding Image Professional dan Trainer Corporate, yang berbahagia Encik Mio Zamharil bin Samsudin, Penolong Pengurus Besar TM1 Perak Telekom Malaysia Berhad. Yang dihormati Barisan Ketua-Ketua Pusat Pengajian, Barisan Koordinator dan Pengurusan Fakulti, Barisan Majlis Perwakilan Pelajar FSPPP, Barisan Pimpinan SMF SPPP, seterusnya hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke program Employability Expectation versus Reality. Bersyukur kita kehadrat Ilahi dengan limpah dan kurnianya
dapat kita berkumpul pada majlis malam ini. Bagi memberikan ucapan aluan, majlis dengan ini mempersilakan saudari Siti Hazimah Yasmin binti Bahudin, ketua program kita pada malam ini. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Okey, baiklah. Mungkin saudari Siti Hazimah Yasmin, ketua program kita ada sedikit masalah teknikal. Okey, baiklah. Okey, baiklah. Cuan suara 1, 2, 3. Dengar tak, No? Okey, baiklah. Boleh dengar, Zima. Boleh teruskan. Okay. Assalamualaikum, saya mulakan. Maaf atas gangguan teknikal sebentar tadi. Yang berbahagia, Prof. Maidya Dr. Abdul Jalil bin Muhammad Ali, Dekan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Yang berusaha, Dr. Zarina binti Muhammad Zain, Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademi. Dr. Mazlan bin Cik Soh, Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar. Yang dihormati, Dr. Suhaimi bin Haji Abdul Samad, Penolong Rektor, UiTM Cawangan Negeri 9 Kampus Seremban. Tetamu jemputan pada malam ini, yang berbahagia Encik Asnawi Yusuf, Perunding Image Professional dan Trainer Copyright, dan Encik Mio Zamharil bin Samsudin, Penolong Pengurus Besar TM1 Perak, Telekom Malaysia Berhad. Seterusnya hadirin yang saya kasihi sekalian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Saya Siti Hazimah Yasmin, Exco Profession dan Kepimpinan SMF sesi 2020-2021 selaku Ketua Program Employability Expectation versus Reality pada malam ini mengucapkan selamat datang kepada semua penonton yang berada di platform Google Meet dan di YouTube Live. Bersyukur kita kepada Allah kerana diberi kesempatan untuk kita bersama-sama berkumpul pada malam ini bagi menjayakan program yang dianjurkan oleh Sekretariat Mahasiswa Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi UiTM Seremban 3. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang hadir kerana sudi meluangkan masa bersama-sama pada malam ini, walaupun saya percaya ada di kalangan kita yang sedang sibuk mengerjakan assignment atau yang sedang bekerja. Majlis ini tidak akan dapat direalisasikan tanpa sokongan kalian. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan. Para hadirin sekalian, besarlah harapan saya agar program yang dirancang ini mampu memberi manfaat kepada semua pihak dan meningkatkan kebolehpasaran graduan mahasiswa pada masa akan datang. Akhir kata, saya mewakili pihak SMF SPPP mengucapkan ribuan terima kasih di atas kerjasama semua pihak yang terlibat sama ada secara langsung maupun tidak langsung. Sekian dahulu daripada saya. Terima kasih. Balik semula kepada pengacara majlis. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudari Siti Hazimah Yasmin atas ucapan aluan sebentar tadi. Bagi menyempurnakan lagi majlis kita pada hari ini, majlis dengan penuh takzim mempersilakan yang berbahagia Profesor Madya Dr. Abdul Jalil bin Muhammad Ali, Dekan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi untuk menyampaikan ucapan sepatah dua kata seterusnya merasmikan program Employability Expectation vs Reality. Majlis dengan rasa hormatnya mempersilakan. Prof. Prof. Ada tak? Okey, minta maaf. Lupa nak buka mic tadi. Baiklah. Ok,
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi kepada semua yang saya yang berusaha Timbalan Dekan HEA Dr. Zarina Muhammad Zain, Timbalan Dekan HEP Dr. Mazlan Cik So, yang dihormati penolong Rektor UiTM Cawangan Negeri 9 Kampus Seremban Dr. Suhaibi, mantan Timbalan Dekan HEP kita, penasihat program employability expectation, penasihat program ini Cik Syahida binti Abdul Razak, barisan ketua-ketua pusat pengajian dan koordinator fakulti, dan tetamu jemputan kita Encik Asnawi Yusof dan Encik Nyur Zamharil bin Syamsuddin. Seterusnya semua ahli jawatan kuasa yang telah menjayakan ataupun yang mengendalikan program pada malam ini. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah SWT dengan limpah kurnia dan izinnya dapat kita berkumpul pada malam ini, walaupun dalam keadaan yang agak berbeza, tetapi saya rasa perjumpaan dalam online ini sudah menjadi satu kebiasaan bagi kita dan juga mempunyai beberapa advantage, iaitu kita boleh berada di rumah masing-masing. Okay, tak perlu berkumpul di satu tempat. So, janganlah kita selalu memikirkan benda-benda yang negatif, tapi kadang-kadang benda ini membawa banyak perkara-perkara yang positif. Okay, we always think about the positive and leave out the negative. Hadirin yang dihormati sekalian, program ni Employability Expectation versus Reality adalah satu program yang berimpak tinggi dan tepat pada masanya, terutamanya dalam keadaan sekarang yang kita tempuhi COVID. Dan ya, COVID ni akan memberi impak yang besar kepada pekerjaan di luar. Dan Alhamdulillah, kita ada dua orang pakar dalam bidang ni yang berada di industri. So I think they will know the conditions better. Okay, walaupun bagaimanapun, apa sekalipun program seperti ini adalah fokus, adalah program yang bagus yang juga menjadi fokus UiTM secara keseluruhannya, terutamanya apabila kita berbincang mengenai employability pelajar. Okay. Program ni adalah satu medium yang amat penting untuk pelajar untuk mendapat maklumat tentang haluan kerjaya bagi mempertingkatkan kemahiran insan yang para pelajar dari bidang akademik sekaligus dalam kemahiran yang diperlukan dalam sebuah organisasi sejurus tamat pelajar. So, program ni amat penting bagi pelajar-pelajar yang akan bergraduat pada semester akan datang ataupun semester the following semester. It's a very good program dan saya mengucapkan tahniah kepada penganjur yang menganjurkan program ini tepat pada masanya. Akhir sekali, ingatlah hadirin sekalian bahawa untuk mengecapi kejayaan anda sebagai mahasiswa haruslah bijak dalam mengatur strategi dan mencari peluang seperti menyertai program yang dianjurkan pada malam ini, serta beranggapanlah bahawa anda semua mempunyai satu peluang sebagai tiket terakhir untuk anda menjadi seorang graduan yang berkaliber dan profesional di pesada dunia. Saya ingin ingatkan pelajar-pelajar bahawa think big. Okay. Biasanya pelajar-pelajar kita kadang-kadang agak kurang minat ataupun tidak mempunyai keyakinan diri untuk mohon high-end jobs. Okay, so kadang-kadang kita dapati bahawa high-end jobs ni kebanyakannya adalah pelajar-pelajar bukan bumiputera. So you have to put that aside. You must have confidence. Okay, terutamanya apabila anda menghadiri temuduga dan sebagainya. Paper qualification alone is important. Okay, dan saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada kedua speaker kita yang sanggup meluangkan masa dan tenaga untuk bersama pelajar-pelajar kita. Dengan itu, sebelum saya mengakhiri ucapan pada malam ini, sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak SMF selaku penganjur program kerana menjemput saya untuk hadir dalam majlis ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya meresmikan program Employability Expectations for Social. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Abdul Jalil bin Muhammad Ali atas ucapan dan perasmian sebentar tadi. Para hadirin sekalian, untuk maklumat para hadirin dan hadirat sekalian, panel jemputan kita pada hari ini bukan calang-calang orangnya. Sedikit sebanyak mengenai dua panel ini saya akan terangkan. Untuk panel kita yang pertama iaitu Encik Asnawi Yusof. Beliau adalah anak kelahiran Selangor dan mempunyai kelulusan ijazah dalam ijazah kejuruteraan elektrikal dan elektronik di Universiti Teknologi Petronas dan mempunyai banyak pengalaman dalam bidang perunding imej profesional dan trainer korporat dan kini memegang jawatan sebagai Chief Administrative Officer di Jevo Global. Dan panel kita yang kedua iaitu Encik Mio Zamharil bin Samsudin merupakan anak kelahiran Perak dan merupakan alumni UiTM dalam ijazah sarjana muda pengurusan kemanusiaan dan kini memegang jawatan sebagai penolong pengurus besar TM1 Perak Telekom Malaysia Berhad. Sidang hadirin, sebelum saya menyerahkan majlis kita kepada moderator kita pada hari ini, suka untuk saya ingatkan kembali hadirin dan hadirat sekalian untuk memberikan perhatian kepada kod-kod yang diberikan. Tanpa membuang masa lagi, majlis dengan hormatnya mempersilakan moderator kita, Saudari Nurul Izwani Nasuha Misnun, Exco Pembangunan Mahasiswa Majlis Perwakilan Pelajar FSPPP untuk mengambil alih majlis. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Baik, terima kasih Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang saya ucapkan kepada terutama kehormat kita dalam Google Meet dan juga penonton kita yang melihat program kita pada malam ini di YouTube Live. Baik, sebelum itu kita ucapkan selamat datang juga kepada panel jemputan kita pada malam ini iaitu Tuan Asnawi dan juga Tuan Mio. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah sihat. Assalamualaikum semua, apa khabar? Berkesan. Baik, tadi kita dah dengarkan sedikit lah latar belakang kita punya panel-panel ini. Jadi lebih molek lah sebenarnya kalau kita minta tuan-tuan panel jemputan kita ni untuk mengenali mengenalkan diri mereka sendiri. Kita mulakan dengan Tuan Asnawi. Ya, tadi kita dah dengarkan Tuan Asnawi ni merupakan perunding image professional, trainer corporate. Jadi mungkin ada penonton kita dekat YouTube lah di sana yang baru pertama kali mendengar apa itu funding image professional dan juga trainer corporate. Jadi sebenarnya Tuan Asnawi, boleh Tuan Asnawi ceritakan profession yang Tuan Asnawi cuburi ini? Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Cik Pak Izwani, moderator kita pada hari ini. Kepada yang mungkin tidak mengetahui trainer corporate itu apa, saya adalah individu yang pergi ke syarikat-syarikat corporate dan melatih untuk training and development bahagian staff-staff mereka lah. Contohnya, saya punya fokus adalah pada pruning image professional, maknanya kepada self-development, etiquette. Ada juga saya sentuh sikit tentang interview, saya sentuh sikit tentang pakaian profesional. So itu adalah kepada syarikat-syarikat korporat. So manakala kepada universiti ataupun kepada graduan, even protege program di bawah syarikat korporat seperti TMB dan juga beberapa syarikat lain, saya melatih untuk bahagian interview skills dan juga saya melatih untuk sedikit sebanyak employability skills. Alright, so itu adalah sikit sebanyak tentang background saya. Dan sebentar tadi ada juga mention tentang Chief Admin Officer, so saya juga menjadi Chief Admin Officer kepada salah sebuah syarikat rakan saya dan menjadi antara pengurusan lah untuk bahagian pengambilan staff dan juga pengurusan kewangan iaitu bahagian finance. So itu sedikit sebanyak lah tentang tugasan saya. Alright, back to you our moderator. Terima kasih Tuan. Saya dengar je profession ni saya dah takut Tuan sebab Tuan kata Tuan mengajar untuk safe image kat maknanya Tuan mesti dah boleh baca dah orang ni kalau pakai tudung macam ni dia sudah tahu dah. Ya, titip dia macam mana, saya tak takut dengan Tuan. Baik, kita teruskan pula dengan Tuan Mio. Okay, beliau tamat diploma pentadbiran awam UiTM, kemudian pada tahun 2001 beliau telah pun melanjutkan di peringkat ijazah sarjana muda pengurusan kemanusiaan. Jadi boleh Tuan Mio ceritakan pengalaman sebaik sahaja tamat pengajian, yakni sebelum menjejakkan kaki ke dalam bidang korporat. Dipersilakan. Assalamualaikum. Terima kasih Cik
Izwani. Yang bahagia Profesor Madya Dr. Abdul Jalil bin Muhammad Ali, Dekan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Yang Berusaha Dr. Zarina binti Muhammad Zain, Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademi. Dr. Mazlan bin Cik Soh, Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar. Yang dihormati sahabat saya, Dr. Suhaimi bin Haji Abdul Samad, Rektor, Penolong Rektor UiTM, Cawangan Negeri 9, Kampus Seremban. Sebenarnya kami dulu sama-sama satu kelas semasa di UiTM Melaka, Diploma Pentadbiran Awam tahun 96-99. Okay, kemudian yang berbahagia Encik Asnawi, Encik Asnawi Yusof, perunding image profesional dan trainer corporate kita. Yang dihormati barisan ketua-ketua pusat pengajian, barisan koordinator dan pengurusan fakulti, barisan majlis perwakilan pelajar FSPPP, barisan pimpinan SMF SPPP, seterusnya hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Okay. Terima kasih lagi sekali Cik Izwani atas soalan tadi. Soalannya minta saya ceritakanlah pengalaman saya sebaik sahaja tamat pengajian. Okay. So saya meneruskan pelajaran di dalam Diploma Pentadbiran Awam di ITM Melaka tahun 96-99. Tamat saja diploma, saya teruskan ke degree lah pada tahun 99-2001. Sebaik saja saya tamat exam, final exam, saya sempat balik kampung dan bercuti selama 2 minggu sahaja. Saya tak sempat cuti lama-lama, saya telah mendapat offer, saya dapat surat, saya dapat offer di sebuah syarikat yang dinamakan sebagai Ratgas pada tahun 2001, 2 minggu selepas saya grad. Maknanya tak sempat lagi lah saya dapat konvo, saya tak dapat segulung ijazah tu lagi, saya dah start kerja. Kerja pertama saya adalah sebagai human resource manager. Saya pun terkejut, ramai yang terkejut, tapi ialah rezeki daripada Allah kan. Tapi saya tidak lama di syarikat tersebut, Ratgas. Ratgas adalah syarikat developer. They do this gas piping for Gas Malaysia. Kemudian 4 bulan saja saya di sana, kemudian saya berpindah ke Maybank kerana better offer. So masa tu, masa saya muda-muda dulu, saya lebih tengok in terms of the monetary. Saya berpindah ke Maybank, selain daripada tu dia juga ada satu company yang stabil, yang besar. So I went there sebagai account executive. Saya buat financial executive, saya bantu Maybank untuk mempromosikan produk-produk finance mereka. Ya, di situ saya start mempromosikan produk seperti credit card, housing loan, insurance dan sebagainya. And then hanya 6 bulan saja saya di Maybank, kemudian saya telah mendapat kerja di sebuah syarikat IT dinamakan sebagai Infocom. Di sana saya teruskan lagi career selling saya. Tapi saya berpindah daripada menjual produk financial, saya menjual produk ICT. And I find it good lah, seronok, sebab masa zaman tu people are looking for faster internet, and then it's something yang people mahukan. Saya rasa barisan VIP kita biasa kot kalau dengar nama Streamix. Dulu saya promote that Streamix lah di Infocom. Infocom ni adalah satu reseller kepada TMNet pada waktu itu. Tidak lama juga di Infocom selama 6 bulan saja, kemudian saya berpindah ke Perak. Kenapa saya berpindah ke Perak? Sebab saya get married. Dan saya pun kahwin awal. Dapat kerja awal, saya kahwin awal. Pada umur 23 saya dah mendirikan rumah tangga. So di Canfield, alhamdulillah saya dapat kerja pula di Canfield. Canfield adalah sebuah syarikat daripada Sweden yang produce air filters. So I daripada developer, I jump to financial institution, and then I jump to IT company, I jump to Canfield manufacturer. So di sana kerja saya adalah membantu syarikat untuk secure orders daripada pelanggan. Talk to the line managers untuk produce air filters yang dikehendaki oleh pelanggan.
So air filters yang dibuat di Canfield ni adalah air filters yang high end lah. Selalunya digunakan di hospital dan di kilang-kilang. Seterusnya, tak lama juga saya di Canfield. Dalam sebulan lebih sahaja saya dapat pula kerja di TMNet. Di TMNet sebagai eksekutif jualan di TMNet. So masa di TMNet saya start bekerja pada 1 Oktober tahun 2002. Mesti ramai yang pelik juga macam mana saya melompat kerja daripada satu tempat ke satu tempat dalam tempoh masa yang tak sampai 5 tahun, tak sampai 2 tahun. Rezeki dan bila saya melompat tu saya pastikan dari segi monetary tu saya akan dapat lebih lah. And then alhamdulillah di TMNet tempoh hari telah memberikan imbuhan yang lebih tinggi daripada company-company yang lain lah yang saya join. And then mesti hebat sangat ke? Kita mungkin tuan Mio kita ada masalah teknikal. Biasalah tuan-tuan perempuan, kita program online ni terbiasa dengan masalah internet ya. Kalau kita saya terus ni memang sangat confidence lah dan saya reliable untuk melaksanakan kerja. Jadi jika boleh saya tambah sikit lagi lah. Apa yang membuatkan saya begitu confident dan dirasakan reliable oleh kelima-lima syarikat yang saya minta tu, I think this is all due to my experience selama 5 tahun lah di UiTM. Terima kasih kepada UiTM. Saya banyak belajar. I've gained a lot of fruitful experience masa saya di degree ditukar kepada UiTM. So antara perkara-perkara yang saya groom myself adalah antaranya pertama saya memang seorang yang aktif aktif dan saya partisipatif. Boleh tanya profesor. Sebab saya tak ada di sana untuk buat lawak. Orang boleh perasan saya tak ada. So With that, I ada ramai kawan. I ada very good network. Not only dengan rakan-rakan UiTM, rakan-rakan pelajar. I rapat dengan staff UiTM, lecturers. Macam resident staff di blok tu adalah kawan rapat. And then even provost UiTM Laka pada waktu tu, Dr. Zaliha pun adalah sangat rapat dengan saya. So, and then selain daripada tu, saya suka take accountability. Masa saya di UiTM dulu, saya juga sebagai YDP blog, naik YDP blog. Saya juga naik presiden persatuan Elsmed. Saya juga mewakili UiTM dalam acara sepak takraw. Saya aktif lah, join semua aktiviti UiTM. Okay, can you hear me well? Okay, so saya aktif dalam semua aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh UiTM. Contohnya macam perarakan Maulidur Rasul pun saya join. Walaupun bukannya kemestian, saya volunteer myself. And then kalau UiTM ada buat apa-apa event, saya dan dibenarkan untuk set up booth, saya akan set up booth. Saya akan berniaga nasi lemak, ais krim. Saya minat lakukan perkara-perkara seperti itu. And then banyak exposure macam mana tu waktu universiti? I dapat banyak exposure di UiTM. Okay, and then selain daripada tu, saya ni jenis yang sukakan competition dan I like to compete. And then I ni seorang yang result oriented. Masa di ITM lagi, orang kata I ni memang jenis suka menang lah. Tapi in the positive way, I tak suka kalah. I suka menang. And then kalau apa-apa perkara yang I join tu, kalau tak melibatkan pemenang nombor 1 atau nombor 2 pun, benda-benda lain tu, I buat untuk kepuasan hati I. Dan I akan sentiasa tanya the stakeholders berkenaan quality ataupun what they feel about the things yang I buat tu. I suka tanya. So kalau dia kata bagus,
I tanya kenapa bagus, kalau dia kata boleh diperbaiki, I akan sentiasa take note, I akan sentiasa open myself untuk feedback, untuk constructive feedback daripada sesiapa. So untuk I improve lagi hasil kerja I. So I jenis yang memang push limit lah. So I will push my limit, buat kata pepatah dia macam whatever it takes lah. Kalau I buat satu perkara tu, I akan buat sesungguh-sungguhnya, and whatever it takes, I nak menang dan I nak berjaya. I think growth yang I build semasa I di UiTM selama 5 tahun, that makes me confidence lah, confidence. So ada dapat sedikit leadership di sana, and then itulah Tomio communicate. Mungkin tips-tips Tomio ni kita boleh aplikasikanlah kepada kita punya penonton semua. Macam mana Tomio ni boleh lompat satu company ke satu company dalam masa yang sangat singkat, kan? Okay, bagi kita teruskan pula dengan soalan yang sebenarnya berkenaan dengan employability ini. Okay, pada pendapat Tuan Asnawi tentang syarikat yang membenarkan pekerjanya memakai pakaian casual seperti syarikat multinational company, adakah pakaian sebenarnya ini melambangkan professionality sesebuah syarikat? Okey, baik. Terima kasih kepada Cik Pak Izwani sekali lagi, dan saya ambil kesempatan juga untuk mengucapkan kata alu-aluan saya kepada Prof. Madia, Dr. Bijalib sama kita, Dr. Zarina, Dr. Mazlan, Dr. Suhaimi, dan juga Tuan panel saya juga, Tuan Mio, sama barisan-barisan yang ada pada hari ini. Baik, bila sebut tentang pakaian as part of professionalism, dan tuan-tuan juga cepat kena faham, bila orang sebut tentang pakaian casual, adakah itu lambang profesional? Okay, dia macam ni. Tuan-tuan cepat kena faham beberapa perkara. Macam mana benda ni boleh berlaku pada side majikan? Yeah? Let's think how employers think. Okay, dulu zaman dulu, ni cerita-cerita yang berlega ketika saya mendapat certification, pakaian uniform asalnya daripada Jepun. Ketika mana masa tu ada individu-individu korporat, mereka membuat global connection. So from one country to another country. And then bila kita pergi, kita kata, kenapa orang Jepun ni ada satu uniform semua sama? Operator semua warna biru. And then level executive semua warna hijau. And then kita see all the head of department semua macam ada certain colours. So menyebabkan bila they go through this particular company, sebenarnya secara tidak langsung, pertama, orang nampak ada satu pengenalan secara mudah without kita tanya, you ni boss ke tidak? You ni eksekutif ke tidak? You ni operator ke tidak? So, because of that, mereka membuat satu uniformity. Okay, itu yang pertama. Datanglah pakaian-pakaian uniform. Iaitu, pertama adalah mudah untuk berkenalan tanpa perlu memperkenalkan diri. So, just imagine, saya staff baru. And then, dia kata, tu ada 15 boss tu, 15 boss. Kita ni dah tak kenal itu bos department A, department B, department C, department E dan sebagainya. First time jumpa, maklum. Tapi bila kita tahu ada code of conduct dia, iaitu bos-bos semua akan pakai suit. Maka automatic, tu pakai suit. Automatic, Assalamualaikum Cik, Assalamualaikum Prof, Assalamualaikum Doktor, Assalamualaikum Tuan. With all the respect yang kita ada. Okay, so itu yang pertama, pengenalan. Okay, yang kedua, macam mana boleh datang uniform ni? Yang kedua adalah to provide sense of belonging. Okay, kenapa boleh datang sense of belonging ni? Sebab tuan-tuan cipuan, you must understand, baby boomers, Gen X, Gen Y, Gen Z, and then masuk kepada yang millennial. Okay, mari kita tengok macam mana cara bekerja. Baby boomers, memang mereka ni hidup dalam keadaan after the war. So when it comes to after the war, mereka ni nak tak nak, mereka hidup untuk loyal to the company. So itu baby boomers. Okay. Dan mereka sebut baby boomers sebab masa tu peningkatan anak-anak tinggi. Sebab tu mereka sebut baby boomers. After the war, ialah orang dah selesa dah apa, buatlah anak banyak. Itu cerita dia. Okay. So baby boomers jump into Gen X. So these two generations, their loyalty is way high compared to our generation right now. Gen Y, Gen Z, kalau kita dapat hold dia 5 tahun ke 10 tahun, that's good enough. Tapi zaman-zaman before this, 20 years, 30 years, itulah syarikat pertama dan itulah syarikat terakhir. Ya, memang ada dia punya keadaan sense of belonging. Tapi kenapa sekarang ini bila masuk Google, bila masuk Facebook, they do not provide any uniforms. So, tuan-tuan cikpuan, bila kita faham sejarah ni, baru kita tengok balik generasi sekarang ataupun situasi semasa. Tuan-tuan cikpuan, do you know that sekarang ini, dunia sekarang ini, mereka dah tak nampak full-time employee
sebagai salah satu perkara yang mereka perlu fokus. Okey, kenapa? Sebab kita sekarang ni ada bersama dengan tuan TM kita kan, cerita tentang Unify speed 100 MB, 300 MB, 500 MB, and now towards 5G, 1 GB, 2 GB, 5GB, 10GB per second tau. Jadi tuan-tuan cikguan, kalaulah saya sebagai employer, okay, employer kena fikir apa? Okay, ini cerita employer. Pertama, kami kena fikir hiring. Hiring and recruiting. Sebelum nak hire and recruit, kita kena fikir apakah keperluan. Kita buat analisis. Apa keperluan kerja, apa-apa semua tu. And then bila kita dah nampak benda ni, tambah kerja tak? Tambah kerja. Okay, kedua, bila dah buat, dibuat hiring and recruiting, second kena buat apa? Second kena buat training and development. Kita kena train budak ni daripada tak pandai kepada pandai, daripada tak ada sikap profesional kepada sikap profesional. So, itu adalah aspek yang kedua. It takes time, it takes a lot of investment. Okay, yang ketiga, nak pastikan dia loyal, dia retain, dia sustain. 2 years, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years. Sebab tu tuan-tuan cikguan, ada certain syarikat mereka menjalankan retain program. Okay, tu yang ketiga. Dan yang keempat, kalaulah berlaku apa-apa masalah ataupun dipanggil sebagai industry relations. Industry relations ni masa dia isu disiplin, isu masalah, datang lewat ke office dan sebagainya. Ada beberapa faktor ni. Maka because of that, okay, because of that, sebahagian syarikat-syarikat di Malaysia malah di luar negara sebenarnya telah membuktikan bahawa banyak orang start to take freelancer. Dan bila ambil freelancer, kita buat apa? Hire and fire. Macam mana hire and fire? Ambil lah contohlah, contoh saya ambil salah seorang AJK, contohlah saya ambil Tuan Sufian. Saya nak hire dia sebab dia ni muka macam muka model kan. Kata okey, Tuan Sufian, saya bagi anda baju, anda tolong tangkap gambar and saya nak hasil dia. Ya, yeah, saya tak perlu fikir tentang training and development. Saya tak perlu fikir tentang EPF, so SIP. Saya tak perlu fikir tentang nak retain dia. Kalau dia perform, saya teruskan kontrak. Dia tak perform, that's it. Sufian, this is our first time and this is our last time we do our collaboration. And that's it. Bye-bye. So, because of that, maka hal uniform tadi. Kenapa tidak ada perkenalan sangat? Sebab dunia digitalization sekarang ini. So, ada tak baiknya? Ada. Digitalization menyebabkan anda, saya, kita semua ada peluang yang lebih besar. Peluang yang bukan sahaja di Malaysia. But you can get USD, you can get Euro, you can get way much higher than that. Bila kita masuk Malaysia, kita ada conversion of currency. Yeah? Tetapi kekurangannya adalah kita kurang loyalty. Susah nak jumpa seorang staff umur muda stay more than 5 years in one company. So pada syarikat, penat tuan-tuan cikguan nak latih budak baru, nak masuk keluar penat. Alright? So itu adalah sikit sebanyaklah perkongsian saya tentang bila sebut professionalism, saya tak sentuh tentang itu semata-mata. Let's go through the bigger picture. Alright? So hopefully menjawab soalan ke Cik Aizwani? Menjawab tuan. So, kalau kita tengok kepada barisan AJK SMF sendiri pada malam ini, kita dah tengoklah mereka dah ada uniform mereka sendiri. Jadi dah boleh nampak dah sense of belonging dekat situ, iaitu persatuan SMF ni sendiri. Okay, terima kasih tuan. Okay, soalan seterusnya, kalau penonton semua nak tahu, sebenarnya Tuan Mio hari ini ada menyediakan kita slide untuk dipaparkan kepada penonton di YouTube Live dan juga di Google Meet, iaitu berkenaan dengan data analisis yang Tuan Mio sendiri dapat, iaitu berkenaan dengan keboleh pasaran gradon ini. Okay, baik, berdasarkan kepakaran dan pengalaman Tuan Mio sendiri, apakah platform yang selalu digunakan untuk menganalisis berkenaan dengan graduate employability ini? Okay, terima kasih Izwani. Boleh tolong sharekan slide itu? Okay. So, saya amat tertarik untuk memperkenalkan satu bentuk platform yang kita gunakan untuk menilai berkenaan employability. So, platform ini adalah menarik maklumat daripada social media. Sebab kita tahu sekarang ni mode utama communication kita satu dunia tak kira besar kecil adalah melalui social media. So data ini adalah pada 20 Disember tahun 2020. Ini memang kita dapatilah memang ada banyak sangat discussion berkenaan dengan graduate employability ni happens in various social media. Next slide please. Okay, how we do it, kita akan, the platform yang kami ada ni, kita akan masukkan certain keywords lah. Kita akan masukkan keywords so that daripada sini kita boleh tarik all the data masuk ke dalam the platform, and then the platform boleh analyze dan keluarkan satu maklumat yang meaningful, yang mudah untuk kita
faham eh, dan untuk kita take away. Okay, next slide please. Okay, di sini menunjukkan bahawa as of tarikh yang saya sebutkan tadi, terdapat 4,698 mention berkenaan dengan graduate employability. Yeah. And then yang paling tinggi adalah di Twitter, 4,254, forum 382 dan seterusnya. Mesti ramai yang tertanya-tanya kenapa di Twitter yang tinggi. Sebab Twitter ni platform untuk orang berbincang. Someone post and then yang lain-lain akan komen dan bincang eh, so on and so forth. Tapi di YouTube dengan IG tu untuk hantar-hantar gambar eh, beritahu apa tentang apa what's happened to that person lah yang hantar. Okay, and then daripada data yang kami dapat, our kita panggil data scientist eh, dengan platform dia telah groupkan kepada empat main group. Maknanya orang yang bercakap pasal employability ni menjurus kepada pertama employability itu sendiri, kedua financial, ketiga graduate status dan keempat market demand. Eh? Kalau you all tengok sentimen, kebanyakan sentimennya all and all is negatif lah. Banyak-banyak bila orang bercerita, bercakap pasal employability di Malaysia ni, banyak cerita yang negatif, sentimen negatif. Okay, next slide please. Okay. Daripada empat main topik tadi, financial, market demand, employability and graduate status, kita boleh pecahkan lagi kepada beberapa sub topics. Dalam financial, people are talking memang about salary, people are talking about benefits and people are talking about loans. Okay. Under market demand, people are talking about job opportunity and surplus graduates as well as job seeker. And then under employability, memang biasa orang akan cakap pasal experience dan qualification. Experience, kelayakan. Untuk dapat kerja, kena ada experience, kena ada kelayakan. And then under graduate status, graduate pun banyaklah show apa share dia punya status sekarang, apa yang dia buat. Some of them ada yang dah get employed, some of them ada yang unemployed and some of them ada yang dah start their own business. Okay, next slide please. I hope I'm not too fast eh. Sebab Syazwani dia kejar masa. Okay, Syazwani, allow me to end all the slides lah. Ada beberapa lagi. Okay, next slide please. Okay, ini apa yang diperkatakan dalam forum ataupun dalam Twitter tu eh. I ambil mana-mana yang I rasa menarik lah. Actually banyak eh, beribu-ribu eh. So, under financial eh, Cik Shah ni kata graduan tak boleh demand gaji. Experience tak ada lagi, kata mereka. Mereka tu syarikat-syarikat lah. Yeah, selain daripada tu, PU Nabil cakap, aku kerja tahun 2008, basic RM 1,800. Tahun 2020, ada lagi basic start 1,200. And maybe I boleh share satu lagi, Datin Cicik. Dia cakap, hampa jangan nak high expectation sangat. Belajar untuk ilmu je lah. Gaji ada master pun sama macam budak SPM je. So, basically, bila cerita pasal financial, memang orang akan bagi sentimen negatif lah with what's happening now eh, in the market. Okay, next slide please. Okay, jom kita tengok apa orang cakap berkenaan dengan market demand. So, kalau you tengok graf tu, ada tiga perkara subtopik market demand. Pertama, job opportunity. Masih lagi neutral. Maknanya, sebenarnya masih lagi ada job opportunity di Malaysia. Eh? Sebab kalau tidak, takkanlah orang luar Malaysia daripada Indonesia dan Bangladesh tu boleh kaya raya kat Malaysia. Sebab dia orang rajin kot. Ataupun sebab dia orang nampak ada opportunity. When talk about surplus graduates, memang negatif lah sebab ada ramai graduan yang masih tak dapat kerja. And when talk about job seekers, masih lagi neutral dan positif the sentiment. So antara share ataupun post yang saya nak share bersama, dia cakap lambakan graduan perubatan. Ada yang minta kerja di kilang. Okay, graduan perubatan ni sepatutnya dia orang punya kerja dekat health institution, betul? Kat hospital, kat klinik dan sebagainya. Tapi ada juga yang minta kerja di kilang. Maknanya they want to wait, nak tunggu, but they think that they have to work, they go and they work. Walaupun dia ni sepatutnya jadi doktor. Patutnya jadi someone dekat health industry. And then ada satu post dia kata keadaan ekonomi semasa punca lambakan graduan menganggur. 2020 separuh dari yang grad akan menganggur. Ini post yang dia orang hantar eh. So kita ni ambil apa saja yang orang cakap dekat social media. Kita tak ada tempat tambah. Okay, next slide please.
jom kita tengok apa yang orang cerita tentang employability. Basically berkenaan dengan experience ni masih lagi neutral. Neutral dan juga sentimen yang positif. Cuma untuk qualification saja ada banyak sentimen negatif lah. Okay, apa yang Cik Akasia cakap, I just nak share, dia kata menganggur and ada tunggakan 4 bulan hutang, belajar diploma dulu. PKP ni agak susah nak dapatkan kerja walaupun apply yang kelayakan minimum SPM. Minta tangguh bayaran katanya tak boleh sebab tak kerja. And then Blank Ace kata, antara sebab kenapa kebanyakan graduan semakin bersepah tak dapat kerja, kita ada peluang pekerjaan pun hanya kontrak. Alasan tiada kelayakan dan tak diberikan peluang untuk melonjak diri, maknanya tak ada pengalaman lah. Okay, next slide please. Still under employability. So saya suka nak post gambar adik ni lah. Yelah, budak-budak kan tak ada pengalaman. So what we expect kan? So kita tak boleh nak expect much lah. Tapi this is what happened. What happened, companies minta pengalaman and what not. Okay, next. Ini under graduate status. Last subtopic, graduate status. So kalau kita tengok yang unemployed, ada banyak sentimen yang negatif lah. Yang employed of course, alhamdulillah, positif sentimen. Self-employed lebih kepada neutral dan juga positif. So apa yang dia cakap, Jasmine kata, it's tough era for fresh graduates to find a job because this challenging juga. But now we have to compete with people yang lost their job because of this pandemic. Adalah susah nak dapat kerja. Dah nak kena apa, compete dan bersaing pula dengan pakcik-pakcik, makcik-makcik, abang-abang, kakak-kakak yang lost their job due to the pandemic. Okay, and then lagi satu I nak share, unfortunately, I still haven't managed to secure a single job, dia kata, until today. And I understand it is because of the COVID. I know I wasn't the only fresh graduate out here affected by it. I believe most recent fresh graduates juga are also struggling. Okay, next slide please. Ini saya nak share. Ada satu kawan kita, dia dah grad dan dia take the challenge untuk berniaga. Nama dia, saya jual cream puff. Bolehlah beli cream puff dia. Dia jual cream puff dia dekat area Johor. So alhamdulillah, I think not only dia tau, ada ramai lagi graduan-graduan lain yang choose apa to do business macam yang Tuan Asnawi cakap tadi kan, with this digital ni. I ada satu sepupu dibayar untuk tolong buatkan Facebook punya iklan. Dia buatkan content apa semua and then dia post, dia jaga page Facebook pun dapat duit. So macam-macam yang kita boleh buat sekarang ni sebenarnya. Just cari saja apa ilmu dan kita kena fokus yang kita boleh buat. Okay, next slide please. Next slide please. Okay. Mungkin ada masalah teknikal . Okay. Oh, okay, ada. Nampak dah. Okay, jadi conclusion dia daripada data yang kami gather dalam daripada social media tadi, setelah kami massage, kami masak, inilah conclusion dia. Salary expectation are the highest subtopic, of course. People are expecting certain amount of salary. Orang yang diploma expect certain amount, orang yang degree juga sebegitu. Kemudian the concern on surplus graduates generates negative response as netizen says that graduates from previous batch are still unemployed. Dia kata yang sebelum-sebelum ni abang-abang kita masih tak kerja. Kita ni nak keluar ni, nak menetas. Bila kita menetas ni kita nak ada peluang pekerjaan lah supaya kita boleh membesar. Kemudian pasal COVID pula, dahlah abang-abang kita dulu ada lagi yang tak kerja, kakak-kakak kita. Itu pakcik makcik pun join the club. Adding to the statistic yang unemployed, kita nanti nak menetas, nak keluar, nak bekerja. So ada banyak cabaran ada banyak cabaran. Tapi bukanlah kata ini perkara yang nak menakutkan, no. Maksudnya adalah bila kita faham conclusion daripada analytics ni, kita kena take the necessary effort or necessary action lah untuk kita pastikan bila kita keluar nanti kita ada kerja. InsyaAllah nanti saya akan, kalau ada soalan-soalan daripada Izwani nanti saya akan share lah beberapa tips. Of course, Cik Aswani pun boleh share. Last but not least, on a positive note,
They are graduates that has started their own business, self-employed due to lack of job offer. Ha, sekarang ni senang dah buat kerja. Eh? Tak macam zaman saya dulu, kalau kalau cuti sekolah, kena pergi ke kerja kontrak tau. Kena angkat bata, bancuh simen, tu je kerja ada zaman-zaman saya dulu. You all sekarang macam-macam kerja ada. So that's all Izwani yang I boleh share. The conclusion, the information yang team saya dah ada lah yang kami gather daripada social media. I hope all this info ni well taken note by adik-adik semua untuk kita bersiap siaga, eh, untuk kita berperang nanti lepas grad nanti untuk kita dapat pekerjaan yang baik. Okay, thank you so much. Terima kasih Tamio. Saya sangat menghargai dengan data-data yang telah diberikan oleh Tamio ini yang sangat berguna lah untuk kami bakal graduate ini dan juga mungkin kepada pihak universiti sendiri. Kalau tadi kita dah, kalau ada yang perasan, tadi ada nampak di mana bakal doktor ada yang bekerja di kilang. Sebenarnya ada something wrong di situ mungkin. Jadi kita dengarkan pendapat Tuan Asnawi lah. Sebenarnya daripada berdasarkan kepakaran dan pengalaman Tuan Asnawi, apakah isu keboleh pasaran graduan kini? Okey, baik. Bila cakap tentang keboleh pasaran graduan, saya sangat tertarik dengan data-data yang diberikan oleh Tuan Mio sebentar tadi. Kita tahu cipuan, eh. Let's talk numbers. Let's talk the reality yang happening in Malaysia. Okay, ha? Sekarang ni macam ni. Jumlah graduan mengikut statistik Jabatan Perangkaan Malaysia in 2020, jumlah yang ada lebih kurang 770,000, yang mana dia meningkat berbanding 2019 because of the COVID. Okay, kita follow numbers, eh. Saya tak nak cerita apa benda semua ni. Okay, kita follow numbers. 770,000. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Tuan-tuan cipuan, untuk makluman anda, mereka yang tidak mempunyai kerja, alright, so 770,000 ni adalah mereka tak punya kerja, eh. Unemployed, eh. Unemployed. 770,000. Okay, yang kedua, daripada 770,000, plus minus, ah, this is plus minus. I do not remember the very exact numbers, but dia ada 772 berapa-berapa, macam tu lah. Okay, yang kedua adalah, daripada kalangan 770,000, you must remember also, from the statistic, graduan yang tak dapat kerja, fresh graduate, we're talking about fresh graduate, is around 170,000, which is around 20%. Okay, so 20% adalah daripada fresh graduate. 80% ni mana? Yang kita panggil sebagai experience worker. So saya sangat setuju dengan statement Tuan Mio sebentar tadi. Anda dah lah kena compete dalam kalangan kawan-kawan anda yang kiri kanan pergi exam sekali, yang duk main toyol sekali tu. In the same time, you are competing with the people out there, with other universities, with other people yang ada pengalaman at least 1 year, 2 years, 5 years, 10 years. During the PKP last year, Tuan-tuan cipuan, you know, it struck all of us. Sebab apa? My friend, my colleague, dia contract, disebabkan dia contract, masa PKP dia hentikan. One of my colleague post dekat Facebook, dia kata, guys, it's a big surprise for me and for my family, 24 hours diberhentikan. This is the real truth yang Tuan-Tuan Cipuan mesti telan sekarang ni. Bukan sahaja pada Tuan-Tuan Cipuan, pada saya, my sales drop. Memang drop teruk. As a business owner, as a business person, ui, bila drop, apa yang kita fikir? Macam mana nak bayar gaji? Selamat company training saya tak ada staff. Tapi company yang satu lagi, yang saya kerja sebagai CEO di Jivo Global ni, sekarang ni kami punya staff ada lebih kurang 12 orang. Tuan-tuan cipuan, kami punya cost overhead is around 20,000 to 30,000 per month. Bayangkan sales drop. Kita punya target within 6 months, kita akan dapat at least double daripada expenses. When you do business, you nak buat benda tu as profit as it can be. Kalau kita tak buat company yang profitable, kita buka NGO. Kita buka CSR company. Kita tak buka syarikat business. Nama pun business. Mana ada orang nak business? Okay, income RM20,000, kita habiskan RM20,000. Yeah, good business. Tuan-tuan cuman no. People do business. Income kita RM10,000. Sales kita RM100,000. Expenses kita RM30,000. So we have surplus. We have profit, 70,000. That's good. Yay. Okay, ajak staff-staff, jom kita pergi berjalan. Itu namanya buat bisnes. So, the hard truth is, employer pun struggle. Tadi ada announcement, 5 o'clock, 5:30 plus minus. Ada announcement, PKP diperketatkan. Tuan-tuan cipan, according to a research, according to one of the economists, dia baru je kami sendiri bagi tahu.
Dia kata Malaysia kalau buat PKP 1.0, negara kerugian up to 24 billion per day. Itu Datuk Madeline Bermar cakap tau, penganalisis ekonomi. Now, Tuan-tuan Cikpuan, ini yang tengah berlaku di dunia majikan tau. Kami employer pecah kepala fikir. Kita fikir, Allah saya tak dapat gaji, anak bini nak bagi apa? Tuan-tuan Cikpuan, contoh kawan saya. Dia bekerja dekat satu syarikat yang ada 6,000 staff. 6,000 staff, ada 1,000 branch. Alright? Can you imagine bila berlaku PKP, hanya 20% parent yang membayar walaupun dia kata apa? Mana kita hantar anak-anak, tak payah bayarlah. So nampak tak start? Dan benda ni dipanggil sebagai chain management, pengurusan ataupun chain supply. Supply chain. Bermakna satu industri tersekat, banyak industri akan kena. Contoh, kalaulah saya buka syarikat berkenaan dengan syarikat roti, ambillah kilang roti. Kilang roti kena tutup. Contoh, kilang roti kena tutup. Thousands of people akan dihentikan kerja ataupun akan dihentikan dia punya pembayaran gaji. Lepas tu, roti siapa yang terlibat? Bila sebut supply chain, kita terlibat dengan pemandu lori, kita terlibat dengan supplier gandum, kita terlibat dengan supplier gula, kita terlibat dengan ni device maintenance, syarikat-syarikat yang buat maintenance untuk machinery. Inilah supply chain. Sebab tu bila nampak cerita tentang lockdown, jangan nampak puyuk nasib sendiri. Tapi tuan-tuan cikpuan nampak begitu because you are not a business owner. Hanya business owner yang faham business owner. Saya sales tahun lepas drop hampir kat 20 to 30,000. Training korporat tak boleh jalan tuan-tuan cikpuan. Syarikat-syarikat yang dah cakap senawi, insyaAllah kita jalan 2 reprogram, 3 reprogram. Don't worry, just give us your quotation and everything. We lock the dates and then we make it happen. Tuan-tuan cikpuan, imagine from March last year until today, tak ada happen pun. Tak ada. Saya tanya, puan macam mana kita punya program tahun lepas? Kita mahu cik selawi, PKP masih lagi ni, lepas tu berlaku PKPB pun kami tak berani nak buat dan sebagainya sampai hari ni. So, ini adalah the real truth that happening daripada sudut majikan, the reality majikan. Now, expectation employee, ni yang kita-kita ni, yang wah aku dah grad, woohoo. So bila keluar lepas ni gaji 3,000. Okay, let's talk about your expectation. Tuan-tuan cikpuan, expectation memang tak sama dengan reality. Okay, jadi bila sebut tentang kebolehpasaran, saya sebut beberapa poin. Pertama, anda mesti faham reality yang berlaku. Yes, you boleh demand, tapi adakah majikan mampu bayar? Itu yang pertama . Okay, yang kedua, bila sebut tentang employability, dunia sekarang sudah berubah. Digitalization. Banyak budak-budak muda sebenarnya boleh dapat lebih banyak skill tanpa melalui formal education, yang mana universiti dah supply you punya formal education, but it is not sufficient enough. Anda mesti rajin gunakan hari malam anda, gunakan weekend anda to gain more knowledge, more applicable skill untuk anda berada dalam industri. Sebab tuan-tuan cipan kena ingat, every year we have 5 million pula, berapa? Graduan setiap tahun, kalau ikut statistik, Allah SWT selamat. Berapa statistik? Tengok saya kadang-kadang tak ingat dah. I think it's around 200,000 to 300,000, sir. Okay, 200,000 to 300,000 graduates every year. Okay, now, bila sebut tentang every year, dia punya numbers macam tu. Kalaulah satu university, contohlah from your university, apply to me ada 10 orang. I'm going to choose orang yang ada extra value. Contoh, okay, contohnya nak ambil seorang corporate admin. Kita pun tengok corporate admin. Tiba, budak ni corporate admin tapi ada certification tambahan, ada skill buat design, ada skill. Okay, so as an employer, I can pay you with the same amount of money but with additional skill. Then, why not? Itulah ceritanya. So yang kedua adalah tuan-tuan cikpuan, please, anda memang saya tak nafi. Tadi tengok kan, kita nak ada pengalaman apa semua. Tak semua syarikat macam tu. Trust me, tak semua syarikat macam tu. So yang kedua, please add on value. Sebab anda tengah compete dalam keadaan yang sangat compete yang teruk. So kami akan tengok value. Kalau anda ada extra value, contoh paling senang. Anda ada extra value to speak very fluent English. That's an extra. Macam mana nak fluent English? Kat universiti, bincang dengan kawan-kawan, daripada satu minggu, ambil satu hari, cakap English. Broken tak broken, patah tak patah, riuk tak riuk, cakap dia English.
Sebab English or any language, kalau nak proficient, nak fluent, anda mesti paksa bercakap. Tuan-tuan cipan, saya ni trainer kuprat. Saya pergi dekat industri, ramai orang suka cerita apa, wah, Chinese trainer very good, Malay trainer not good. I said, why? Because they speak English. Dan saya tak menafikan, as a Malay trainer, memang sebahagian rakan-rakan trainer Melayu saya, memang mereka takut nak cakap English. Tapi tuan-tuan cipan, I attended one of the program by this one particular Chinese trainer. The English is broken, bro. Oh, this one lah. Ayah do so-so lah. No problem at all. As long as you can understand, mah. Dia punya lo, ma, eh dan sebagainya. Keluar baik punya. Tetapi orang enjoy. Orang faham. Because the basic is you understand me, I understand you. That's basic. So, itu yang pertama tadi ya. Yang pertama adalah the hard truth. Yang kedua adalah bila cerita tentang value. Okay. Dan yang ketiga. Yang ketiga, tolong kepada bila cerita tak boleh pasaran kepada cipuan-cipuan tuan-tuan, for you that watching, ada 130 lebih yang tengah watching dalam YouTube dan juga ada 30 orang bersama dengan kita. So tuan-tuan cipuan, please make sure you know where you are going to go, where is your direction, supaya when you have direction, when you reverse engineer kepada situasi sekarang, you can prepare yourself to equip with a lot of knowledge, with a lot of skills yang ada sekarang. Dan untuk maklumat anda, ini adalah berita baik juga. Okay? Bila berlaku situasi COVID, sebenarnya dia adalah pushing factor kepada semua orang. Saya, Tuan Mio dan sebagainya. Pushing factor, tuan-tuan cipuan. Can you imagine, tahun lepas saya belajar saham. Lepas tu dah belajar saham, tiba-tiba saya belajar pula cryptocurrency. Kalau tak berlaku COVID, tuan-tuan cipuan, saham saya tak tahu benda. Cryptocurrency saya tak tahu benda. Okay. Saya tak tahu pun nak guna Webex dan Zoom. Saya tak tahu pun. Tapi bila dia push myself, I get certification to do virtual learning punya trainer. So it push me to a level where I jump into non-safe zone kepada from safe zone kepada non-safe zone. So kepada anda semua, jangan pernah rasa selesa. Kalau anda rasa selesa, contoh rasa selesa, senang je. Alah tak apa, insyaAllah kita dapat kerja punya. Itu ayat tu. Ayat yang tu, janganlah gitu. Alright? So, tuan-tuan cipuan, yang ketiga, tolong equip yourself with clear direction. Kalau tak ada clear sampai specific, tak apa. At least you have direction. Nak jadi apa, target company mana, good enough. Okay? And then start to equip. Alright? Itu saja. Back to you kepada moderator. Terima kasih Tuan Azmi. Mungkin perkongsian daripada Tuan Azmi ini sebenarnya bercerita tentang kita kena menerima hard truth sebenarnya pasal employability ini. Apa yang kita jangka sebenarnya tak sama dengan realiti. Dan majikan pun struggle, graduan pun struggle, masing-masing struggle. Itu sebenarnya yang perlu kita terima pada setakat ini. Baik, seterusnya kalau tadi kita dah tengok data analisis berkenaan daripada Tuan Mio berkenaan dengan gaji, demand gaji, demand skill kan. Dan sebenarnya kita pun dah acap kali kedengaran yang graduan keluar nanti jangan nak demand gaji banyak sangat. Demand skill yang lebih baik. Tapi soalan saya rasa perkara ini bukanlah perkara yang baru kita dengar. Sebenarnya dah lama dah dari kita sebelum COVID lagi benda ni orang majikan, orang sektor ekonomi pun dah bagi nasihat benda yang sama. Tapi saya rasa benda ni, perkara ini sudah tiba masanya untuk diubah. Soalan saya, adakah polisi gaji setaraf dengan kelayakan adalah relevan demi masa depan graduan sekarang? Okay. Terima kasih saudari Izwani. Saya amat tertariklah dengan apa yang dikatakan oleh Encik Asnawi tadi. Sebenarnya poin yang dia bentangkan tu juga adalah poin yang saya nampak amat penting. Pertama disebut tentang add value. Kita kena sentiasa add value. Kedua, focus what you want. You dah kena tahu dah daripada sekarang you nak kerja kat mana, you nak kerja apa. InsyaAllah nanti saya akan kembangkan lagi lah my sharing dengan you nanti. Okay, gaji kalau grad diploma berapa patut dapat, kalau grad ijazah berapa patut dapat, kan? So sebenarnya masa saya dulu lah, lepas saya belajar pun, tak lari lah. Semua orang akan ada expectation yang sama. Kan, kita belajar 5 tahun. 5 tahun tu kita luangkan masa, tenaga, kita hadapi hiruk pikuk, kan, nak beli tiket bas, tak dapat balik kampung dan sebagainya. Especially lagi satu is on the financial. So family kita dah ada banyak harapan lah kepada kita. Sebab semua orang faham bahawa
ilmu adalah satu cara untuk kita keluar daripada sesuatu keadaan. Maknanya, of course, setiap adik-adik semua ada harapan supaya dapat mengubah apa, dapat mengubah level family daripada satu tahap ke satu tahap yang lebih baik. That's normal. You should feel that. You kena ada perasaan tu. We should feel that and you kena ada perasaan tu. Tapi in realitinya di industri di Malaysia ni, dia taklah ideally yang mana kalau grad diploma, mana pergi mana-mana kerja, sama je gaji. Kalau grad degree, pergilah mana-mana pelusuk Malaysia ni pun, gaji akan dapat satu tahap yang tertentu. Tak ada. So, unfortunately, kita tak ada that privilege di Malaysia lah. Gaji berbeza dari satu industri ke industri yang lain. Adik-adik kena faham tu. Contoh-contoh industri, contohnya government, kita ada industri oil and gas, kita ada industri banking and financial institution, kita ada industri health, kita ada industri retail, food, telecommunication, logistik, and you name it lah, macam-macam industri. And then offer yang diberikan oleh industri-industri ini kepada fresh grad berbeza-beza, adik-adik. Adik-adik tak boleh compare kawan adik-adik yang dapat kerja di GLC nanti, gaji dia tinggi, gaji adik tak dapat setinggi dia, adik tak boleh compare begitu. Dia memang lumrahnya begitu. Contoh, kalau sesiapa nanti ada rezeki, saya doakan dapat kerja di telekom lah contoh. Fresh grad akan dibayar untuk degree sebanyak RM3,500. And then saya ada buat some study, I have friends in education sector. Contohnya IPG, Institut Perguruan. Diorang akan habiskan masa selama 5 tahun juga untuk grad. And then diorang akan mengajar. Bila diorang mengajar, basic diorang adalah 2,200. Which is beza 1,200 dengan 1,300 dengan telekom. Itu dengan telekom. Kalau compare dengan Petronas, lagi beza. Fresh grad di Petronas dibayar lebih tinggi. Itu yang fresh grad. Adik kena faham juga, kami ni yang sedang bekerja ni pun gaji kami berbeza-beza. Gaji kami berbeza-beza. Okay. Jadi saya suka untuk membawa adik-adik kepada ada dua statement lah daripada pertama daripada Ashley Gordon. Saya minta adik kalau boleh tuliskan ni Okay, Ashley Gordon kata the law of compensation. Dia kata you must become the person of value to receive anything of value. Faham tak? Maksudnya kalau you nak gaji lebat, knowledge you, problem solving you, leadership you, accountability you juga kena lebat lah. You kena buat apa, you kena add value, you kena buat more than ordinary people. Faham eh? Itu Ashley Gordon kata. And then Bob Proctor pula cakap, if you are not prepared to pay the price, you don't deserve the reward. Faham? Kalau takut apa dilambung ombak, jangan berlayar ke apa lebih kurang macam itulah pakcik tak pun nak ingat. So if you willing to pay the price, that's why you tengok businessman, orang yang berniaga, consultant contohnya, dia time tak ada shilling. Dia tak ada style-style kerja 8:30 pagi, balik 5:30 petang. They don't have this kind of mentality. Sabtu, Ahad, cuti, raya ke apa, semua dia kerja. Siang malam dia kerja because dia tak ada shilling. Tapi kita yang makan gaji ni macam mana pun ada shilling. That's why orang-orang yang berniaga jangan jealous. Orang yang berniaga ni memang nampak mewah dari segi kewangan. Because dia punya pay the price dia tu. The things yang dia sacrifice, yang dia sanggup buat tu is extraordinary. Betul tak? Betul. Okay. So, jadilah. Pada pendapat saya sebenarnya, kalau kita duduk di satu dunia yang ideal, memang saya nak adik-adik semua keluar nanti dapat gaji 3,000 degree, 2,000 diploma. Memang itu doa saya. InsyaAllah. Mana tak tahu nanti Cik Asnawi jadi Perdana Menteri kita. Cik Asnawi. Amin. Cik boleh set satu level salary untuk apa graduan-graduan yang bakal mendukung aspirasi dan juga apa membawa negara kita ke hadapan. Okay, so my conclusion, I suka lagi nak ambil juga apa yang Cik Asnawi cakap. Daripada sekarang, you kena set your own target. You nak jadi apa, apa DNA you. Faham tak maksud DNA? Contoh macam saya
Mula-mula kerja HR cerita tadi, saya cerita tadi. Lepas tu saya masuk sales. Bila saya masuk sales, saya tak keluar dah. Sebab saya memang suka bercakap. Saya suka jumpa orang. Saya tak kisah naik motor boleh, naik kereta boleh, terbang sana sini. Saya okey, saya mobile dan saya agile. Jadi saya rasa saya betul-betul push sale. Sampai sekarang saya masih buat sale, tapi sekarang saya buat sale untuk ICT dan digital solution lah. Dia punya accountability tu lebih tinggi dan saya kena belajar dan sentiasa belajar produk-produk baru. Adik-adik mesti tahu, ingatkan telekom ni dia jual telefon dengan jual internet. Tidak. Saya jual IoT, saya jual digital solution, data analytics, semua saya jual. So in order for me to sell effectively, I have to learn. I tak boleh kata, oh saya dah tua, saya dah tak boleh baca dah benda-benda IT budak-budak ni, tak boleh. I cannot say that. So coming back to my first suggestion, set your own target. You nak jadi apa? You yang tentukan gaji you. You yang tentukan, bukan market. Contoh, macam saya set by age of 30, saya nak ada 5-figure salary. Apa maksud 5-figure? Maksudnya gaji saya 10,000 ke atas. And I tell you, this is frankly speaking, by the age of 27, 28, 29, I buat 3-4 kerja. Selain daripada telekom, kerja utama saya buat insurance sebagai part-time, saya jual, saya buat MLM, saya jual tepung, saya pernah jual token, saya pernah jual komputer, macam benda-benda lah saya jual. Sebab saya dah set target umur 30, 5-figure. Kalau tak dapat dekat TM, saya cari jalan lain. Jangan mengumut sebab kita malas. Ini kita kata, oh saya ambil gaji kecil, tapi option you, tulah satu-satu tu option you. Kalau you ada 10 option, satu option tak jadi, you pergi option kedua. You pergi option ketiga dan you pergi ke option-option yang seterusnya. Tapi you kena rajin ya tuan. Yes, you kena equip yourself dengan knowledge and skill. You are young, you kena belajar. So, you kena equip yourself dengan mental strength, knowledge, skill and you kena push your limit adik-adik. Mm-hmm. Kemudian focus in whatever yang you nak buat. You kena cari apa forte you, apa DNA you. And then kemudian dapatkan kerja dulu, jangan memilih kerja. From there gain your knowledge, build up your confidence, build up all the good thing yang akan brought you forward. You are young, I cakap kat you muda. It's your duty to work hard and it's your duty to explore and chase opportunities. Takkan orang tua macam I ni nak cari lagi opportunity? I dah tua dah kan, Encik Aznawi mungkin muda lagi. So that juga You all semua ni young, patut you all ni didera oleh ibu bapa dan didera oleh lecturer, suruh buat kerja. So jangan dapat kerja sikit, you dah buat muka, dah tarik muka, susah. Nah, because later on, dengan keadaan yang mencabar ini, you kena get ready. You have to be prepared, you kena jadi kebal. And then make sure you have as many options you can. Nah, itu saja sharing daripada saya berkenaan dengan gaji, expectation, degree, diploma. So itulah sharing yang saya diberikan. Terima kasih. Sama tuan. Mungkin ada yang penonton di YouTube ni yang akan satu hari nanti menjadi Perdana Menteri. Dah acap kali kedengaran dengan nasihat keluar nanti jangan demand gaji. Mungkin satu hari nanti bila anda keluar menjadi Perdana Menteri, bolehlah cipta satu polisi untuk kita adakan gaji yang setaraf dengan kelayakan. Namun kita pun kena faham juga, sekiranya kita ada polisi yang gajinya setaraf dengan kelayakan, kita pun tak menghargai penat lelah yang ada dalam untuk mencipta satu skill yang baru. Baik, untuk Tuan Aznawi pula, kalau kita lihat sebenarnya saya ni boleh dikira macam batch pertama yang akan keluarlah daripada UiTM selaku batch COVID-19 yang akan mencari kerja dekat luar sana. Jadi kalau kita melihat situasi COVID-19 ini berbeza dengan graduan yang dulu yang mereka sebenarnya banyak peluang yang mereka boleh ceburi dalam universiti, terlibat dengan persatuan, terlibat dengan NGO dan sebagainya. Namun graduan sekarang yang sangat-sangat orang kata terbataslah aktivitinya untuk kita cipta ataupun terlibat dengan persatuan ataupun skill-skill yang ada kat universiti ini, yang terpaksa kami ini pun bersaing dengan graduan yang belum mendapat pekerjaan, dengan mereka yang telah dibuang kerja. Jadi adakah sektor korporat atau Tuan Aslawi sendirilah ada pelan perancangan dalam merangka semula kriteria ataupun nilai yang dicari yang dapat disesuaikan dengan graduan macam kamilah COVID-19 ni? Dipersilakan Tuan. Okey, baik. Terima kasih kepada soalan yang diberikan, menceritakan tentang situasi graduan yang bakal keluar, especially batch pun lah yang COVID. Okey, baik. Since last year, government has provided a lot of initiative
Okay, yang mana inilah peluang yang Tuan-Tuan Cikguan mesti ambil. Sebab apa? Pertama, dia free. Free. Tuan-Tuan Cikguan, do you know that if you want to pay, for example like me, untuk di untuk mengajar satu-satu kelas for this kind of session, kita boleh charge 3 to 5,000 per day tau. Itu adalah macam mana price yang kita biasa charge kepada korporat. Tetapi Tuan-Tuan Cikguan, to gain this particular value, I strive almost like 9 to 10 years to ensure that I can get this particular value. The way I improve my English, my fluency, my knowledge, the book that I read, the circle that I be with, semua benda ni adalah accumulation. Macam Tuan Neo cakap, kalau kita betul nak, kita memang push. Tuan-tuan cepat, you do not know my first 5 years macam mana saya kerja. From 9 a.m. until 11 p.m. I do not have any weekend. Saya balik, kerap balik sebab masa tu saya dah start kahwin. For the past 3 years saya dah start kahwin, and then my wife started to, you know, dia cakap, saya tak sangka pula macam ni kerja awak. Padahal saya dah bagi tahu dia, kerja saya memang balik lewat. Yelah, kita jadi trainer. Kita memang malam kita buat ni, ini pun malam ni ada orang minta proposal. And the proposal is very customized. Saya kena go through apa keperluan syarikat dia. Kena pula program ni melibatkan staff-staff lebih daripada 300-400 orang. I was like, oh, okay, kena fikir dia macam mana kita nak custom, nak tailor according to. All of that is actually, you know, accumulation of experience and also knowledge yang saya dapat from the previous company. Okay, so yang pertama, Tuan-tuan Cikguan, bila sebut tentang bakal graduan, good things, anda ada banyak inisiatif yang percuma yang diberikan oleh kerajaan ataupun agensi-agensi yang berkaitan. Tolong tambah value dengan nilai-nilai yang percuma. Contohnya anda pergi ke iLatih HRDF, they provide free courses. Contoh anda pergi dekat bahagian seperti free courses seperti Udemy, dulu dia ada provide, sekarang I'm not so sure. So there are few courses yang dibuat dan dibuka secara percuma due to pandemic. Okay, so tolonglah belajar. Sebab bila kami tengok resume, contoh paling senang, kami tengok resume, budak ni grad Januari, tapi tengok training dia join, Januari dia pergi training, Februari pergi dua training, siap ada CJ certification lagi dia pergi. Kami consider anda ada value tambahan sebab anda kena ingat dalam basic employability, dia ada tiga je, KSA, knowledge, skill, attitude. Daripada tiga ni, weightage paling besar adalah attitude A. Attitude ni apa? Contohnya, attitude ni adalah bila anda tak ada kerja, apa anda buat? Oh, saya pergi kelas, oh saya buat bisnes, oh saya buat part time, oh saya buat ni. This is attitude. Dan attitude ini, Tuan-tuan cepat, untuk mana-mana anda, according to a research in 2018 by Kazanah Research Institute, KRI. Anda boleh cari KRI punya research institute. 2018 dia keluarkan lebih kurang 200 pages punya research. Dia kata, most of the employer in Malaysia, 50% is looking for soft skill. Soft skill tu apa? Cara anda cakap, cara anda jawab email, cara anda WhatsApp, cara anda menggunakan intonasi perkataan anda guna, behavior anda bila dalam interview okay, nampak proper, very professional, pakaian kemas, rambut sisir baik. All of that actually are soft skill. Bila anda nak bagi pandangan, anda bagi pandangan yang sangat baik, anda ada critical thinking yang luar biasa dan sebagainya. So, we have that kind of thing. Tuan-tuan cikguan, staff saya dekat office sekarang ni, right? Dalam kalangan mereka, ada sebahagian mereka very very mature. Cara cakap dia, cara apa semua very power. Macam, kau ni baru grad ke? Oh, ya tuan, saya baru grad. Okay. Tapi the way he speak, the way he console with other people, the way he mingle with the management, kita boleh rasa dia ni bukan orang fresh grad. You know, that kind of feeling tau. Kita tengok cara dia behave, cara dia cakap, cara dia letak makanan. Can you imagine? Paling senang. Kita tak ajar. Bila orang tengah meeting, tiba-tiba datang bagi makanan. Kita tak ajar. Tapi dia berkata, selamat cik, ni ada sedikit makanan cik kita sediakan. So, masa tu ada tetamu tau. Can you imagine? Tetamu, kami tengah bincang management, ada datang kuih, ada datang air. Kita tak ajar benda tu, tapi datang. And we were like, okay, this is different level. So, nampak tak? Benda tu kecil, tuan. Takkan kita dekat office kita jadi tukang bercuai air? No, that's not my point, ladies and gentlemen. My point is, you have extra. Extra ni yang mahal. Tapi nak extra ni nak dapat macam mana? Kena ada exposure. Anda kena mingle around. So, untuk maklumat anda, 50% soft skill. Dan untuk maklumat anda juga, dalam research, Kazanah Research Institute ni, 75% SME company tidak menyediakan training untuk staff. Ini 2018 . Berlaku pandemik, lagilah saya rasa. Okay, apa maksud SME? SME company maksudnya company yang staff dia bawah 200 orang. Kalau perkhidmatan bawah daripada 75 orang. Ataupun sales below than 5 million. So,
75% company SME, sedangkan Malaysia majority company ataupun industri yang provide banyak income adalah SME company sebenarnya. Okay, so can you imagine anda masuk company yang kecil-kecil 100 staff, 50 staff, tapi anda tak di provide training. Sebab itu invest in yourself. When you get your salary 1,500 ke 1,800 ke 3,000 ke 4,000 ke, I don't care, please invest in yourself. Alright, sebab jangan harap employer, majority employer di luar sana, mereka tak faham pun bab-bab training. Mereka tak nak pun nampak, ui, kita spend RM2,000 bayar kat you untuk ajar I punya 30 staff. Bayar I ajar sendiri. Jimat RM2,000, jimat RM3,000, jimat RM5,000. Mereka hanya nampak nilai tuan-tuan macam, mereka tak nampak value yang diberikan kepada staff-staff. So, ini saya bukan cakap ni, saya based on data. Data kata 75% SME tak ada budget untuk training. Jadi tuan-tuan cepat, ini pesanan saya. Pertama, anda dah habis, pertama tadi, dapatkan nilai tambah daripada courses-courses yang free. Itu yang pertama. Kedua, jangan malu untuk membina network yang pelbagai. Pergi kelas sana, pergi kelas sini, network dalam LinkedIn, kenallah bos sana, kenal bos sini, dapatkan update dan sebagainya. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, please invest in yourself. Dari sudut apa? Dari sudut ilmu-ilmu digitalization ataupun ilmu-ilmu yang baru. We are talking about RF 4.0. RF 4.0 ni contoh. Dunia digital, belajar tentang copywriting, belajar tentang macam mana buat FB ads, belajar tentang cryptocurrency. All of that is a new things yang masih baru, masih fresh. Belajar benda tu. Ingat, YouTube pun free. Belajar bukan YouTube, macam-macam orang buat content. Okay? Baik, so itu adalah hakikat. Jadi tuan-tuan cik puan, itulah dia ya. Sesuaikan diri anda selepas pandemik ini. Dan satu lagi, satu lagi. Tolong belajar business. Sebab bila kita struggle, bila majikan struggle, kami memang tak mampu nak bayar gaji anda. Worst come to worst, kami akan buang anda. Itu antara caranya. Okay, so anda sebagai backup, apa nak buat? Kalau anda dapat bulan-bulan 300 ke 500 extra with your own effort by doing business part time. Dan part time ni pula, anda jangan fikir business yang kena keluar modal sampai 10,000, 5,000, 2,000. Tuan-tuan cipuan, start off dengan apa? Jadi affiliate, jadi agent. You do not have to go out ataupun you don't have to spend 1 cent, 0 cent free. Anda hanya perlu bayar effort dan juga masa untuk belajar. So please belajar business untuk dapatkan income. At least lah. You duduk rumah, you buat something, you invest something, you tahu nak close deal, you tahu nak kira P&L, profit and loss, you tahu nak kira cost, you tahu nak kira profit margin, you tahu macam mana marketing tu apa, sales tu apa, you tahulah. Tahulah sikit sebanyak. Okay? Back to you. Baik tuan. Berkenaan dengan skill ataupun inisiatif yang disediakan oleh kerajaan ni sebenarnya banyak. Mungkin ramai yang tak tahu, mahasiswa kat sana sebenarnya tak tahu. Sebenarnya sebagai contoh MyStack program 2021 yang menyediakan inisiatif ataupun skill berkenaan dengan web programming. Kalau ada mahasiswa yang nak tahu sangat skill apa ataupun inisiatif apa yang disediakan oleh kerajaan, boleh saja follow Instagram Impak Siswa, itu inisiatif daripada Esko Pembangunan Mahasiswa sendiri. Kita promotkan inisiatif kerajaan yang disediakan untuk mahasiswa. Dan selain itu, saya ada juga pernah terbaca yang dikeluarkan oleh pada Counseling UiTM sendiri, mereka ada promotkan tentang Invest KL, iaitu inisiatif training percuma lah untuk kita punya mahasiswa. Tapi yang paling sedihnya apabila penyertaannya tu tak ramai. Mungkin ramai yang tak tahu kewujudan inisiatif itu, tapi mungkin selepas ini bila dah kita dah dengar kan tips-tips dari Tuan Asnawi sendiri, Tuan Mio sendiri, kita perlu mencari opportunity sendiri ini. Jadi maksud saya sendiri tu sendirilah kena rajin cari inisiatif yang disediakan oleh kerajaan. Okay, baik. Seterusnya mungkin mungkin ada mahasiswa sekarang ini sebenarnya dah menyedari hakikat kebolehpasaran graduan ni, kalau keluar mungkin tak dapat kerja, jadi jalan penyelesaian seterusnya mungkin mereka bekerja di bawah kelayakan ataupun membuat bisnes. Mungkin ada juga yang telah pun ingin sambung belajar ke master ataupun PhD. Jadi penganalisaan Tuan Mio sendiri, adakah sambung belajar akan mendapat demand daripada majikan? Dan adakah itu satu keputusan yang baik sekiranya ada mahasiswa kita ni nak sambung belajar ke master dan juga PhD? Okay. Terima kasih Cik Izwani atas soalan tersebut. Boleh dengar eh? Cik Izwani boleh dengar? Boleh. Okay, saya seronok juga
pairing dengan Encik Asnawi ni, sebab apa yang disebut tu sebenarnya apa yang saya nak sebut juga. So baguslah, maknanya saya boleh kembangkan lagi lah apa yang Encik Asnawi sebut tadi, since beliau adalah pakar kan, memberikan apa ni talks dan juga panduan kepada graduan-graduan. Seronok dapat pairing dengan you Encik Aswani. Okay, so soalan dia, sambung belajar ni bagus ataupun tidak, betul? Maknanya since kita dalam keadaan sekarang ni, adakah better kalau pelajar-pelajar ambil keputusan grad diploma tu, memang saya suruh sambung degree. Janganlah nak berhenti. Kalau yang perempuan tu kalau nak kahwin pun, kahwin-kahwinlah, sambung juga belajar ke degree. Jangan berhenti, sayang. And then yang dah degree tu, nak sambung ke master terus ataupun tidak, saya punya pandangan masih lagi synchronize. Saya masih lagi synchronize dengan apa yang saya cakap sebelum ni. So pertama sekali, anda adik-adik kena tahu apa yang anda nak buat. Apa minat anda, apa DNA anda, apa forte anda, apa kelebihan anda, apa skill yang anda ada. So that pemilihan untuk further study ataupun sebaliknya itu dilakukan dengan cara yang paling practical, based on you punya kemahiran, based on keadaan yang paling terbaik yang patut adik-adik apa ni lakukan. Okay, so adik kena tanya dia adik, kalau adik sambung belajar ni ada add value tak? See, I guna lagi ayat add value. Adik habis degree, adik nak sambung belajar, adakah ianya akan add value terhadap plan ataupun aspirasi yang adik ada untuk diri adik ni? So selalunya orang yang sambung belajar ni, orang yang nak jadi pensyarah, betul tak? Yang setahu saya lah, lepas degree sambung master, nanti lepas master apa, insyaAllah ada rezeki boleh jadi lecturer ataupun bekerja di mana-mana industri pendidikan. Dan selalunya orang yang nak sambung belajar ni adalah yang dapat straight A tu. Yang sambung belajar yang tak dapat straight A ni sebab dia repeat paper, dia terpaksa sambung untuk selesaikan urusan requirement. Selalunya yang straight A, contoh macam kawan saya tu, sahabat baik saya, Profesor Suhaimi. Daripada dia belajar lagi dulu, saya dah tahu dah dia sama ada jadi menteri ataupun jadi lecturer. Dia memang pelajar yang cerdik. Dia memang dia punya ability untuk tangkap apa yang lecturer cakap tu, ibarat macam photostat. Adalah handsome, pandai pula tu. Itulah sahabat saya, Profesor Suhaimi tu. So ini untuk sahabat-sahabat atau rakan-rakan kita yang straight A, yang suka belajar. So dia dah nampak dia belajar, so that dia add value dia untuk dia dapat apply sebagai pensyarah ataupun guru. Okay, pada pelajar-pelajar lain yang tak berapa nak straight A ni, which is ramai, termasuk saya, termasuk saya dan banyak rakan-rakan saya lain, kami tak apa, tak dapat rezeki seperti mana kawan-kawan yang selalu straight A. Jadi saya punya cadangan, and by the way Izwani, I'm going to take a bit of time sebab last session nanti I nak share sedikit lah perkara yang penting untuk saya nak the students note kan. Okay. Jadi untuk yang lain-lain ni, what you can do untuk tambah nilai you, macam yang Encik Asnawi cakap tadi, you boleh sambung belajar, tambah ilmu kemahiran ataupun certain ilmu yang you dah plan, you dah ada hala tuju dah. Contoh macam kawan saya, ada seorang nama dia Abdullah. Dia ni pun straight A student tau. Kalau orang jawab periksa 2 jam, dia sejam je jawab, dia keluar. Lepas tu dia akan dapat A. Kami semua pening dengan dia ni. Memang pelik. Dia memang hebat. And then end up Abdullah ni, saya perasan dia ambil kursus OSH, Occupational Safety and Health. And then dia sebagai pegawai OSH. So dia belajar OSH punya ilmu OSH. And then now he's doing good. He's doing good. As a pegawai OSH, dia akan bantu the oil and gas punya people lah on OSH matter. Nampak? Daripada DPA, I tak ingat ijazah apa yang Abdullah ambil, or maybe dia tak sambung ijazah, tapi dia pergi kepada technical, dia pergi kepada OSH. Selain daripada tu, you can go for CJ professional. Ini secara seperti ACCA, CAT, CFA, CCNA ataupun khusus untuk advancekan skill you, macam yang Encik Asnawi cakap tadi. Presentation skill, selling skill, speaking skill, writing skill, buat video, kursus keusahawanan, kursus pertanian dan sebagainya. So you should go for that, but you already have aim.
Lepas you dapat all this sijil ni, apa yang you boleh, ke mana yang you boleh pergi, and then you akan dapat supply, supply yourself to be employed by the companies out there. You should do that. Okay. Untuk those yang tak nak belajar, dia tak nak proceed master ataupun dia tak nak proceed dengan menambahkan ilmu tadi pun, tak apa kalau boleh pergilah, kalau boleh itu cadangan saya. Tapi kalau you tak nak, you want to go to work, ini perkara-perkara yang I nak you imagine. Cuba you bayangkan, you nak kerja di mana? Okay, graduan daripada jurusan you all, nak kerja di mana? Nak kerja di government ke? Nak kerja di JLC ke? JLC, berapa JLC dekat Malaysia? You kena tahu. You kena ada carta tu. Berapa banyak JLC kat Malaysia? JLC ni apa business dia? Apa line of business JLC yang kedua dan seterusnya? Kalau tak pergi JLC pun, ke bawah. Ke bawah, which is the manufacturers, all the industry lah. Tak kira lah industri apa-apa, macam saya cakap tadi, ada banyak industri termasuklah bank dan sebagainya. Okay, you list down kan pula industri-industri tersebut. You nak kerja di sana. You dah kena start imagine daripada sekarang dah. You dah kena start imagine dan you kena start bergerak kerja. Okay. So, you dah tahu you nak kerja dekat mana. Kedua, you kena tanya, you nak kerja apa? You nak buat apa dekat company tu? Okay, of course, semua yang ada di sini, adik-adik, semua bercita-cita yang ada degree nak jadi company secretary. Betul, Wani? Betul, Tuan. Company secretary. Saya ada seorang kawan company secretary. Dia adalah company secretary untuk United Plantation. Dia orang tanam pokok kelapa dan juga pokok kelapa sawit. Antara penyumbang cukai yang terbesar di Perak lah, sebab tanah dia besar. Saya ada kenal. Bukan senang kerja company secretary ni. Susah. Tapi I believe that you all can do it. Cuma tempat untuk UEC tu mungkin terhad. Okay. Selain daripada company secretary, you nak buat apa? You nak buat sale? You nak jadi pentadbir di government? Government pula ada dua. Ada federal government, ada state government. Federal government, kementerian apa yang you tahu? You list down lah. You imagine. You nak kerja kat kementerian ni, you nak kerja sebagai pentadbiran. Sebagai pentadbiran di sana. Okay, contohnya macam kalau di state government, saya di Perak kan. Kalau di state ni, kita ada SUK Perak. Dato' SS duduk di situ, Esko semua duduk di situ. You nak kerja di SUK Perak ke sebagai pentadbiran? Ataupun selain daripada SUK Perak, di Perak ni ada banyak lagi state agency. Contohnya PBT, ada 15 di Perak. Ada berpuluh-puluh lagi agency-agency di negeri Perak. So you boleh bekerja sebagai pentadbir di sana. I rasa khusus you all ambil ni sesuai untuk you jadi pentadbir. Ataupun you nak kerja di defense. You nak jadi polis, you nak jadi tentera, you nak jadi bomber. You start fikir daripada sekarang. So that you don't waste time. And then bila you dah kenal pasti apa you nak buat, you cuba fikir apakah skill atau perkara-perkara yang perlu untuk you masuk interview, so that you lepas interview, dia yakin, dia percaya you boleh buat kerja tu. So you kena bersedia. Okay, contoh I bagilah di TM, since I kerja TM, banyak kerja yang fakulti ni boleh buat, banyak sangat. Selain daripada jadi CEO, boleh. You all boleh jadi CEO of TM pun. Selain daripada... Fresh grad boleh tu kan? Ya? Yeah? Fresh grad boleh ke jadi CEO? Boleh jadi CEO. Tak ada masalah kalau rezeki. Selain daripada itu, you boleh bekerja di business support. Apa kerja business support? You support the business with data, with presentation, you highlight to management apa perkara yang masih lagi belum selesai, apa perkara yang kita patut uruskan terlebih dahulu. This is business support. You main data, you main slide. Ada ramai degree buat kerja ni. Seronok. I tengok. And then selain daripada tu, PMO, Project Management Office. Let's say ada apa-apa projek yang kami nak buat, kami perlukan satu project management team. So selalunya project management team memang saya perasan adalah daripada kalangan-kalangan yang ambil degree yang lebih kurang macam yang kita ambil ni. Selain itu HR. Saya majoring in HR itu lagi, so saya buat HR. Finance pun boleh. Ada staff-staff finance di TM, dia tak ada background finance pun. Yang penting dia tahu profit and loss, dia tahu update management, dia tahu macam mana nak kira, simulate the viability of the project, enough. Because semua tu you akan di-train. Yang penting you ada confident and then you cepat tangkap. InsyaAllah you boleh buat. Produk, buat produk. Contohnya Unify tu produk TM. Yang buat produk ni mana ada dia belajar degree daripada, mana ada a degree in product? Betul tak?
Marketing adalah, tapi buat produk marketing ni saya tengok banyak yang daripada degree-degree lain, yang DTM tu. But end up dia bagus buat produk. Dia boleh buat produk unify, dia boleh buat produk streaming dan sebagainya. Ataupun property management, jaga bangunan-bangunan. Tak semestinya you ada degree in civil engineering baru you boleh jaga bangunan-bangunan. Bukannya you nak buat, you jaga bangunan-bangunan, EM, you jaga kereta-kereta telekom, lori-lori telekom, you manage. Even kalau you nak masuk technical pun boleh, sebab bukan you yang pergi pasang, bukan you yang pergi repair, you manage orang yang pergi pasang dan orang yang pergi repair tu. Tapi you manage, you take the accountability. Customer complain, you make sure orang yang patut pergi pasang, ada sistem dia dan sebagainya. InsyaAllah. So banyak peluang lah. Okay, last but not least, I ada 7 perkara yang I harap you all take from now, daripada you all belajar ni, you kena ambil 7 perkara ni. Ini sangat penting. Dan I harap you tulis. You kena embrace perkara ni daripada sekarang. Tulis Okay, yang pertama, apa yang you patut embrace? Pertama adalah service excellent. Apa maksud service excellent? Bagi service yang terbaik kepada pelanggan. Sentiasa cari cara jalan untuk you sentiasa improve service you. Sebab kita tak perfect Setiap masa kita ada area for improvement yang kita perlu take action untuk kita improve. Okay, siapa you punya client sekarang di waktu belajar ni? Tak lain tak bukan ibu bapa dan lecturer you lah. Dia orang yang menilai you. So you must make them happy. Make sure you make them happy. Submit your assignment, do your test the best you could, study, prepare. Itu under service excellence. Please embrace that. Kedua, unity and teamwork. Dalam hidup kita tak boleh hidup seorang-seorang. Kena ada teamwork. Even ada lecturer bagi all project kan, beberapa orang kena siapkan project kan. So you kena faham macam mana nak behave dan add value kepada team. Contoh saya bagi kita bawa kereta, kawan bawa, kita duduk belakang, kita tidur. Lepas tu bila sampai kita bangun, dah sampai. Senang hidup, itu tak boleh macam tu. You kena jadi driver, don't become a passenger. You must become a driver in the team. You kena add value. Okay, yang ketiga, cultivate stakeholder collaboration. Okay, selain daripada team, kita ada orang di keliling kita, internal stakeholder, kita ada external stakeholder. Kalau di UiTM, pagat tu stakeholder you. Pekerja-pekerja UiTM adalah stakeholder you. Lecturer ialah stakeholder you. Kawan-kawan you adalah stakeholder you. What you need to do, you kena cultivate the stakeholder collaboration. Maknanya, daripada sekarang, you mampu membuatkan orang follow direction you. Ini akan bantu you punya leadership. You influence people. You tell people what you want to do, apa kebaikan dia, and you get people to support you. That is what we call cultivate stakeholder collaboration. Seterusnya, yang keempat adalah catalyze change. Setiap benda akan berubah. Umur kita akan meningkat, semua perkara akan berubah. Dulu tak ada COVID, sekarang dah ada COVID. So kita kena catalyze change. Apa yang kita patut buat to adapt change and to mitigate things so that pembaharuan yang kita buat tu akan memberikan keputusan yang lebih baik. You kena jadi agent pemangkin perubahan di UiTM. Bukannya you pakat kawan jangan berubah. Faham? You kena jadi agent pemangkin perubahan di UiTM. Okay, dan yang kelima, embrace and nurture talent mindset. Kalau you pandai, you kena ajar orang. Terus terang saya cakap dekat you, saya di bilik saya masa belajar dulu penuh dengan nota Profesor Suhaimi. Terus terang saya cakap, nak periksa ke nak apa, saya akan pergi jumpa dia, saya ambil nota dia, saya pergi photostat, bersepah dekat dalam bilik saya, saya belajar menggunakan nota dia. So dia dah pandai, dia dah terer, dia ajar saya and dia tak kedekut. And then from there, Alhamdulillah, saya pun tak pernah fail apa-apa subjek lah, syukurlah daripada diploma ke degree tak pernah fail. Saya dapat lulus, then saya continue. Jadi, nurture talent ni maksudnya, kalau you nak naik, kalau you nak berjaya, you kena make sure orang bawah you berjaya dulu. You takkan boleh berjaya kalau you tak make sure orang bawah you berjaya. You kena nurture that. You kena ada that is what we call greater purpose in life. You seronok tengok orang berjaya. So you have to embrace that. Dan yang keenam, strive for result. Macam saya cakap tadi, buat apa-apa nak menang. Buat apa-apa, you kena ada satu target. Dan you usaha untuk capai target tersebut. Kena ada push limit. Kena ada push limit punya apa things untuk you ensure apa saja yang you buat you berjaya. You kena ukur kejayaan you. That is strive for result. And akhir sekali adalah strategic and entrepreneurial mindset.
Macam Encik Asnawi cakap juga tadi, you kena ada mindset yang strategik, you kena ada mindset yang analytic. Benda-benda ni dulu pun saya susah nak belajar, tapi lama-lama lagi banyak kerja kita buat, lebih strategik kita, lebih structured lah kita, lebih banyak perkara yang kita ceburi, lebih analytic lah minda kita. Yeah? So itu 7 perkara penting yang I nak you all note down and please embrace that. Okay, Ani, thank you so much. Terima kasih Tuan Mio. Sebenarnya 7 tips yang diberikan oleh Tuan Mio ni kebanyakannya boleh dilakukan oleh graduan ni bila kita dah ada halal 7, kita dah passionate dengan apa yang kita nak buat dah habis belajar nanti. Sebab segala tips yang diberikan oleh Tuan Mio ni sebenarnya kalau kita ni graduan dah senaraikan apa yang kita nak buat, kita dah tahu apa kita nak buat. Jadi 7 tips ni sebenarnya senang untuk kita buat sebenarnya. Baik, sekiranya ada penonton di YouTube live kita pada malam ini ada ingin bertanyakan soalan kepada panel-panel kita, boleh sahaja letakkan soalan anda di komen ya. Baik, ini saya teruskan dengan soalan yang general yang boleh kita tanyakan pendapat kepada kedua-dua panel kita, iaitu kita ambil peluang inilah untuk kita dengarkan pendapat daripada tuan-tuan kita bagaimana adakah graduan universiti tempatan ini tidak bagus sehingga terdapat banyak lambakan di pasaran pekerjaan. Kita mulakan dulu dengan Tuan Asnawi. Soalan, kemain gitu. Okay. Lambakan graduan, adakah sebab graduan tak bagus atau tidak? Betul. Jawapan saya ya dan tidak. Ya, sebab saya pernah jumpa graduan yang hantar email untuk application. Macam hantar email pada member. Macam saya itu? Macam, apa benda kau hantar email macam ini? I was like, okay, can you imagine kita buat iklan, okay, contoh paling senang, kita buat iklan, okay, kami mencari sekian-sekian, sila mohon, ni dah jelas ni tulis, sila mohon hantarkan resume anda dengan email ke email sekian-sekian, dia dah jelas dah ni. Kami masa sebelum kita keluarkan iklan dalam mudah ke, dalam WhatsApp group ke, dalam Facebook group, sebelum kita keluar iklan, as simple as benda tu semua kami dah teliti kan, okay, ni betul, tak ada typo, tak ada apa, email semua betul, okay, settle, kita pun blast. Kita pun post lah dekat social media, kita pun post lah dekat grup-grup dan sebagainya. Masih lagi ada yang boleh cakap, hantar email mana eh? Saya tengok balik saya punya iklan tu, hantar email mana? Aku tak tulis, aku salah eja ke? As simple as that, Tuan Jepuan. So, my answer is yes or no. Yes, sebab memang saya jumpa lagi graduan yang macam, dia ingat kerja ni macam dia buat group work dengan member-member yang dia boleh tai chi. Not as simple as that. Okay. Tidak juga kerana I can say kami jumpa juga orang yang valuable. Tetapi tuan-tuan cikpuan, kami juga tidak menafikan situasi semasa. Okay. So itu adalah jawapan saya lah. Jawapan yang saya consider selamat juga. So lambakan graduan, ya yeah dan tidak. Alright. Itu saja. Bagaimana dengan Tuan Mio? Okay. So basically you wanted me to give some advice eh. I think this is the last apa question lah kot ya. Belum lagi tuan. Soalan saya, adakah graduan universiti tempatan tidak bagus sehingga terdapat banyak lambakan di pasaran pekerjaan? Okay. Sebenarnya dia ada dua jawapan lah. Pertama, mungkin first of all di market sekarang ni pun kita tak ada banyak peluang pekerjaan eh, because of the economic punya issues, and then lagi satu isu COVID. Dekat situ pun kita ada masalah. Sebenarnya daripada tahun 2001 dulu pun ramai juga kawan-kawan saya yang agak sukar untuk mendapatkan pekerjaan. Itu satu because of the market tu sendiri. Kedua adalah maybe because of sikap adik-adik kita yang mungkin senang rasa selesa, dia duduk di kopo-kopo selesa. And then dia tak mencari option. Bila dia dah dapat satu option, tak kena dengan dia, dia berhenti. And then dia tak cari lagi. And then dia tak nak berusaha. Pada saya, jika kita sentiasa berusaha, sentiasa ada ruang dan peluang untuk bekerja ataupun berniaga di Malaysia. Tanah kita, negara kita ni apa menjadi tarikan rakyat-rakyat di luar di sana untuk datang dan mencari rezeki di sini. So saya tak boleh terima lah. Saya tak boleh terima jika dikatakan graduan kita ni tak bagus. Kerana
Kerana mungkin, tapi mungkin dia rasa selesa. Dia rasa dia duduk di kepong selesa kerana sentiasa ada ruang dan peluang untuk dapatkan pekerjaan di Malaysia. Itu komen saya. Terima kasih. Terima kasih Tuan. Untuk soalan ni jawapannya ada dua. Yang pertama berkenaan dengan kalau tidak bagus kerana attitude kita, dan yang kedua dengan keadaan situasi sekarang ni lah. Kita tak boleh nak terlalu general, ya, graduannya mesti patat ataupun luar negara ni lah yang lebih bagus. Okay. Soalan saya yang kedua, apakah perbezaan ataupun perbezaan cabaran dalam pengambilan pekerja dulu sebelum COVID dengan yang sekarang? Sebagai boleh memberikan sudut pandangan sebagai majikan yang mengambil pekerja. Okay, dimulakan dengan Tuan Asnawi. Okay, baik. Saya sebelum COVID, saya tidaklah terlibat dengan HR sepenuhnya. Berbanding selepas COVID, saya terlibat dengan HR sebab saya adalah orang yang lead dalam company lah. Tapi based on my experience dengan my former boss before this, kami sebelum COVID, kita tak concern pasal work from home. Tak ada concern tu. Okay, saya ambil contoh lah. Syarikat saya sekarang, Isnin hari tu, kami dapat 3 staff baru. Right? Sepatutnya staf baru ini masuk pada bulan April. Kemudian masa tu ada isu PKP dan sebagainya, kami tangguhkan ke pertengahan Mei. Kemudian situasi COVID pula berlaku dalam persekitaran kami, ada yang positif. Kami tutup pula company 2 minggu lebih. Maka because of that, kami delay lagi kemasukan staf ini. So sehinggalah masuk. Okay, kenapa kami concern sangat dengan benda ni? Tuan-tuan cikguan, bila anda fresh graduate, anda tak tahu culture company, anda tak tahu reporting setiap pagi macam mana, anda tak tahu kita punya cara kerja macam mana, anda tak tahu kita punya environment macam mana. And then can you imagine, tiba-tiba kena lockdown ataupun kena berhenti daripada kerja di office dan kena work from home. Kami sampai kemarin kami terpaksa meeting urgent, 4 orang pengurusan, kami meeting macam mana kami nak kurangkan kuantiti orang di office. Sebab most of our staff is fresh graduates. So bila fresh graduates, nak bina culture ni bukan 1 bulan, dia bukan 3 hari, bukan. It takes 6 months, it takes 8 months. What do you mean by culture? Cara kerja, cara kita reporting, cara kita datang meeting, disiplin kita datang pukul 9 masuk, lepas tu bila kita buat kerja, kita tengok macam mana kita berbincang dengan kawan-kawan, kita gunakan whiteboard untuk menconteng, kita datang bilik meeting. So all of that actually is culture tau. So bila culture ini healthy, sedikit sebanyak Tuan-tuan Cipan mendapat that kind of emotions and motivations. Tapi just imagine, ambil contoh lah Tuan-tuan Cipan yang sekarang ini. You graduate lagi bulan Jun contohnya. And then tiba-tiba ada company setuju nak ambil you, dia kata okay, cik work from home je lah. Work from home je, you dah tak kenal orang. Datang meeting, ada yang tak buka video, ada yang buka video. So can you imagine that kind of job? Suruh masuk kerja, tapi tak perlu masuk kerja secara fizikal, work from home. So kami struggle, Tuan-tuan Cipuan. Dalam masa sama, kami nak jaga sales syarikat. Kami nak jaga supaya expenses kami ni pun terjaga. Okay, so itu adalah situasinya. Situasi work from home ni Tuan-tuan Cipuan memang struggle. Sebab tu, isu total lockdown. Ada orang cakap, lockdown je lah. Alah padahal 2 minggu straight lah. Kami punya staff tahun ini saja, rezeki kami jugalah. Tahun ini saja kami mengambil lebih kurang 8 orang staff fresh graduate yang betul-betul keluar daripada universiti tahun lepas, bulan 8, bulan 10. Kami ambil dia tahun. Dalam keadaan memang tak ada pengalaman. Dah lah tak ada pengalaman. Courses berbeza sebab kami ni, yang syarikat ni, digital marketing. Kami cari apa? Kami cari content writer. Kami cari copywriter. Kami cari video editor. Kami cari ni. Dan mereka ni pula bukan bidang yang sama. Seorang ni bidang Tuan-tuan Cipuan Quran Sunnah. Dia apply, kita tengok, budak ni Quran Sunnah. Tapi tengok kan, menulis buku, buat content writing, pernah jaga media sosial, pernah, ya betul budak ni. Tapi background Quran Sunnah ni, we cannot brand, cannot proses. Okay, tak apa, kita interview dulu. Kita interview, tengok memang betul. Dia tunjuk, okay, ni adalah hasil content saya, ni social media yang saya jaga. Oh, ini cara saya buat jadual social media. Ini macam mana kita buat content. Kalau benda-benda trending, macam mana kita pick up benda tu. Okay, budak ni memang kenalah dengan apa yang kami perlu. Maka, ingat tak tadi KSA? So, skill yang kami perlu dah ada, kita ambil je lah. Regardless, you adalah Quran Sunnah ke, dia dah lah daripada Kelantan. Ambil, orang Kelantan tak Kelantan, ambil. Jauh tak jauh, kita buat surat.
Tapi kami tak boleh afford untuk work from home lagi sebab dia tak tahu culture, dia tak kenal kami macam mana, dia tak kenal meeting kami buat macam mana. Kita bagi arahan, okay, you buat macam ni, macam ni. Okay, awak tolong ambil sikit. Saya tak setuju dengan benda tu. Okay, kalau macam ni, macam ni, buat sini. Okay, baik, good. Ni, macam mana? So, that kind of environment, that kind of work culture, benda tu sangat penting. Kalau tidak, Tuan-Tuan Cik Puan, trust me, memang mencabar. Ingat senang ke? Dalam keadaan pagi, pukul 9, kita meeting harian. Contoh, kita meeting harian pagi, pukul 9. 15 minutes to 30 minutes. Kami akan buat setiap hari meeting operation. Okay? Assalamualaikum semua. So, hari ni tolong update what you going to do. What you have done, what you going to do, and is there any concern? Tiga benda ni, tiga soalan ni setiap pagi kena cakap. So dia cakap lah, okay baik yang datang, okay first, okay baik alhamdulillah semalam saya dah buat dua video dan juga dua poster. Lepas tu hari ni saya target nak buat lagi dua video untuk isu Palestin dan juga isu berkenaan dengan situasi COVID semasa. Dan concern saya sekarang ni adalah saya tak dapat lagi konten-konten yang perlu dimasukkan. Nanti tolong bahagian content writer, tolong berikan saya supply informasi-informasi yang terbaru tentang fakta, numbers dan sebagainya. So kita pun dapat keep track. Okay macam ni, macam ni. Tapi Tuan-Tuan Cik Puan, can you imagine 9:30 semua close Zoom. Okay, terima kasih semua So apa-apa update pop, tutup Zoom. Kita tak tahu dia buat apa kat rumah, kita tak tahu dia ni boleh tak perform. Lepas tu kita pun minta kat group, hey guys, apa cerita guys, mana video-video? Lepas tu diam, sunyi sepi. Kita tunggu dekat 15 minit, tak ada jawapan. Tapi benda tu takkan berlaku kat office sebab bro, macam mana status video? Sekejap tuan, video sekarang ni tengah proses dalam 70% dah, 30% lagi. So bagi saya dalam sejam lagi, okay. Settle. So, different. Takkan setiap kali pun nak call, Assalamualaikum. Apa cerita? Video macam mana Progress, saya nak tahu progress. 70% dah Okay, good. Takkan setiap kali nak phone call. Boleh penat weh. Okay, so itu je lah. Tuan Cik Puan nak cerita reality, work from home. Culture, kami nak cerita culture tu. Alright, itu saja. Sebenarnya culture work from home ni yang sangat ditakuti oleh majikan, sebenarnya productivity employer tu sendiri bila kita bagi mereka kerja dekat rumah. Saya kira bukan sahaja majikan sajalah yang menghadapi cabaran ini. Kita sendiri mahasiswa pun terpaksa untuk ubah culture kita selalu datang kelas, kita dengar lecture, kita buat exam di dewan. Tapi bila dah MCO ni kita terpaksa ODL dan sebagainya, itu juga cabaran buat kita sebagai graduan. Kalau begitu kita boleh mulakan dengan soalan daripada penonton kita di YouTube Live. Yang pertama, beliau menanyakan kepada Tuan Mio, kalau graduan statistik selalunya kerja bahagian mana Telekom Malaysia selain data analisis? Okay, Assalamualaikum Encik Muhammad Akmal, terima kasih atas soalan. I would say selain menjadi data analyst, kami perlukan graduan-graduan yang mahir dengan statistik di setiap unit sebenarnya. Contohnya macam unit saya sendiri, saya ada seorang business support executive. Executive yang bantu saya untuk keluarkan maklumat-maklumat berkenaan dengan prestasi unit saya pada setiap minggu, setiap bulan dan bila-bila masa yang saya perlukan lah. So dia ibarat macam second saya lah. Berkenaan dengan PNL, berkenaan dengan requirement daripada HQ, dia yang akan bantu saya, dia akan banyak bantu saya. So di Telekom kita ada beratus unit, setiap unit perlukan seorang business support. Macam saya cakap tadi kan, very spot on, banyak sebenarnya peluang, not only in Telekom but in the rest of industries juga. I believe setiap unit akan ada business support dia. Selalunya perempuan tapi ada juga bisa support daripada lelaki. I think itu sajalah yang boleh saya share kan. I harap dapat menjawab soalan. Secara kesimpulannya, no worry, ada banyak peluang dan ruang untuk analytics people. Sebenarnya saya pun suka analytics. Saya pun suka. Terima kasih. Sama tuan. Kita teruskan dengan soalan daripada Muhammad Farham bin Abdul Malik, iaitu salam tuan, nak tanya poin apa yang penting yang perlu ada dalam resume. Saya rasa ini susah untuk dijawab oleh Tuan Asnawi. Okey, baik. Sentuh tentang resume. Tuan-tuan Cik Puan, untuk maklumat anda, dalam dunia ni dia tidak ada inilah resume yang paling hardcore, paling betul, paling suci yang diterima oleh setiap majikan. Kita. Jawapan saya, resume ada pelbagai mazhab. Tetapi berdasarkan pengalaman saya dah go through beberapa agensi seperti graduan dan sebagainya. Sebab dulu untuk maklumat Tuan-Tuan Cik Puan, saya bekerja bersama dengan CareerCube. So CareerCube ni adalah
consulting company memang khas untuk keboleh pasaran graduan. Kalau tuan-tuan cikgu kenal abang resume Nik Akmal, kami satu company dulu. Saya kerja dengan dia berada pada satu payung yang sama. So lepas itu after many years saya leave untuk saya ada direction yang berbeza dan dia masih lagi di situ. So sampai sekarang, even tadi sebelum saya start sesi, saya PM dia. Eh Nik, apa cerita ni? Tengah cerita pasal employability, expectation reality, nak add on apa-apa tak? Dia pun bagi beberapa pesanan-pesanan lah kepada graduan. Itu nanti saya sampaikan sikit pada di hujungnya. Okay? Sebab abang resume kan? Okay, baik. So berbalik kepada soalan eh. So resume dicadangkan. Pertama, mesti ada personal detail. To confirm nama, anda punya location, anda punya apa nama, nombor telefon, email. Itu basic yang pertama. Okay, kedua, kita cadangkan kalau boleh ada career summary. Career summary ni apa? Career summary ni adalah the big picture of your career. Alright? Oh tuan, career summary ni boleh copy paste. Tak. Custom untuk anda dan untuk syarikat yang anda mohon. Custom kan? Supaya dalam ayat tu, I would like to apply ataupun applying to TM for data analyst contohnya. So, very custom. Dalam resume, yang menyebabkan resume anda hebat dengan tak hebat adalah customization. So, in your mind, resume satu iklan, satu resume. Okay, baik. Itu yang kedua. Ketiga, mesti ada cerita tentang education. Mesti ada. Tapi education dan juga segala informasi dalam resume, kita expect 5 tahun je. 5 tahun. Mana kalau anda nak tulis tadika ke, darjah 1 ke, darjah 6 ke, tak payah. Sebab it doesn't bring much to your resume. It doesn't bring value much. Okay. Yang keempat, yang ada juga adalah job experience. Bermula daripada part-time job, business, internship dan sebagainya. Kita yang keempat. Yang kelima, kita kena ada co-curricular activities including your training, your participation, pegang jawatan, jadi chairman, jadi pengerusi, jadi advisor, jadi bendahari, even jadi MC untuk program macam Cik Pak Izzuan ni. Dia kena letak tu sebagai moderator for employability and severity with industry panels. Oh boleh, yeah, memang boleh tulis. So dia ada additional value pada dia punya resume, okay. Baik, lepas tu yang seterusnya kena ada adalah pada skills. So skills ni including your hard skill and your soft skill. So soft skill ni merujuk kepada writing proficiency and speaking proficiency. Hard skill biasanya merujuk kepada skill technical seperti boleh guna Adobe Photoshop ke, Illustrator ke, or maybe you reti guna SIM ke dan sebagainya lah. Ada few technicals or software. And then last but not least, kena ada reference lah. Masih lagi kena ada reference sebab memang certain people dia masih lagi rujuk kepada company sebelum ni. Okay, so itu adalah my suggestion berdasarkan pengalaman kami dan sebagainya. Resume point yang ada. Tapi ingat dalam kepala, satu iklan, satu custom resume. Maknanya anda buat satu general resume, daripada general resume anda jumpa satu iklan. Contohlah iklan daripada TM. Oh dia nak orang begini-begini. Gunakan balik ayat-ayat dalam iklan tu, custom balik file anda. So copy file ini, iklan 1 TM, faham, okay. Oh dah keluar iklan yang kedua daripada syarikat lain pula. Okay, buat balik daripada yang main tadi tu, duplicate file ni and then custom. Duplicate file only, custom iklan ketiga. Duplicate lagi, custom iklan keempat dan sebagainya. Mesti custom, okay. Alright, itu saja. Back to you, moderator. Mungkin boleh, tuan boleh bagi cadangan ataupun pendapat juga. Kalau kita nak buat resume ni, kita sesuai ataupun tidak kalau kita gunakan app Canva? Atau Microsoft Word saja. Tak ada masalah. Okey, daripada sudut asas resume, dia ada 3 benda. Okey, apa asas resume? Pertama adalah content. Content ni apa yang anda tulis dalam tu. Berapa lama, join apa, itu content. Content ni mesti settle dulu. Okey, yang kedua adalah structure. Structure ni yang saya cerita tadi. Pertama kena ada apa? Career personal details. Yang kedua kena ada career summary. Kena ada dada. Okey, itu adalah details. Itu yang kedua ataupun structure. Yang ketiga baru masuk kosmetik. So kosmetik inilah, nak guna Canva ke, nak guna PowerPoint ke, nak guna apa segala software lah yang wujudkan dunia ni, boleh tapi dengan syarat. Ingat saya cakap awal tadi, mudahkan employer. Jangan complicatedkan employer. Saya ambil contoh, kami pernah terima satu resume yang menggunakan sangat banyak ikon sehingga kami tak tahu nak elaborate benda tu macam mana. Contoh, dia kata apa? Dia kata, my hobby, lepas tu dia letak ikon gambar kucing. Okay, ha? Dia letak ikon without any explanation, without any words. Tuan-tuan cipuan, anda ingat kami ni Sherlock Holmes ke? Nak kena translate. Okay, dia letak kucing ni, adakah dia ni adalah pembela kucing? Ataupun dia ni sebenarnya suka kucing? Ataupun dia ni sebenarnya adalah penjual kucing? Ataupun dia ni sebenarnya adalah pembunuh kucing? Kita tak tahu. Apa habit dia ni?
sebab ada banyak andaian. So janganlah letak benda-benda yang kami kena terjemah dan kami kena bincang, kami kena syarah daripada resume tu. Okay, so janganlah menyusahkan eh. Alright, so tiga aspek. So nak guna Canva boleh. Kalau nak guna Canva, pastikan font size anda jangan follow sebiji-sebiji template. Ubah balik kedudukan dia sebab dia punya bahagian tepi tu banyak kosong. Ubah balik structure gambar yang bukan main besar kat belah atas tu kecilkan sikit. Sebab gambar bukan poin utama. Kalau anda dapat gambar muka pun that's enough. Lepas tu nama pula kalau dalam Canva template, nama bukan main besar. Dia ambil 1/4 daripada kita punya effort. Kecilkanlah sikit. Buat apa gambar, nama besar-besar? Kecilkan nama sebab kita nak tengok content you, kita nak tengok you layak ke tidak, you ada credibility ke tidak, you ada maklumat yang kami perlu ke tidak, you ada requirement yang kita perlu ke tidak. Ini nama besar gila. Muhammad Asnawi, wah bukan main besar. Lepas tu maklumat bawah ni kecil je. Lepas tu bagi sampai 14 muka surat. Sabar je lah. Okay? So kami tak ada masa. Maximum 2 page eh. Maximum 2 page untuk fresh graduate. Alright, silakan back to you, Faizwani. Terima kasih tuan. Sebenarnya kalau mahasiswa sendiri ada nak cari berkenaan dengan tips membuat resume ni, banyak sebenarnya yang disediakan daripada Talent Corp. HRDF sendiri pun ada menyediakan kelas-kelas membuat resume ni. Kena pandai cari dan selalu tengok mereka iklankan berkenaan dengan resume ni. Okay, seterusnya soalan beliau juga bertanyakan kepada Tuan Asnawi. Apa advice dan juga suggestion tuan kepada generasi muda untuk mula investasi? Sebagai contoh, cryptocurrency. Okay, baik. Thank you Cik Puan Raihana yang bertanya. Okay, tuan-tuan Cik Puan kepada anda semua, paling penting bukan cerita invest. Paling penting adalah urus duit. So, anda di universiti, I'm not so sure whether you have learned about financial management atau tidak. Tapi tuan-tuan Cik Puan, tolonglah belajar financial management. Okay, apa financial management yang punya step by step? Okay, setakat saya tahu, saya belajar dengan mana apa coach-coach yang ada. Pertama, anda mesti make sure anda punya cash flow positif. Itu first point. Maknanya apa? Kalau gaji 1,000, belanja 1,500, anda negative 500. Kalau anda gaji 1,000, anda belanja 800, anda ada positive cash flow 200. So, itu basic yang pertama. Income mesti lebih besar daripada expenses. Itu yang pertama eh. Okay. Financial management, step yang kedua adalah anda mesti ada simpanan minimum 3 bulan daripada expenses anda. Maknanya kalau anda lepas grad, anda punya expenses 500 setiap bulan, anda punya simpanan liquidate. Maksud dia yang mudah untuk ambil on the spot, anda boleh ambil contohnya kalau 500 kali 3, so 1,500. Nak lagi power 6 bulan, so kena ada 3,000. 3,000 in hand eh. In hand tu maksud dia dalam tabung haji ke, dalam mana-mana yang anda boleh capai. Tapi ingat, itu fund untuk emergency. Bukan suka hati, oh akhirnya dari 3,000 nak beli iPhone lah. Tak. Jangan sesekali. Dia mesti letak duit tu sampai terdesak, sampai level dah gigil. Tak ada duit ni Allah, lapar sangat ni. Baru kau cucuk duit tu. Okay, selagi kau tak gigil, selagi tak ada cerita life and death, jangan cucuk duit tu lagi. Okay, tu yang kedua. Okay, lepas dah yang kedua settle, barulah pergi yang ketiga. Okay, yang ketiga ni adalah, bila you dah ada emergency fund, barulah you ada extra money to invest. Okay? So invest ni, nak invest pula, tuan-tuan cepat. Sebelum pergi pada invest, kalau kawan saya yang duduk dekat dunia takaful, dia kata kena selamatkan diri dulu. So make sure basic-basic benda yang you mesti ada, takaful mesti ada sebab it, at least dia jaga diri you. Contoh, my family ada seorang, bulan 2 hari tu dia masuk hospital. Total dia masuk hospital, pergi balik plus dengan kami punya post surgery dan sebagainya, almost 2 month and a half. Total kita punya perbelanjaan lebih kurang 60,000. 60,000. Kita tak ada duit banyak tu tuan-tuan cik puan. Dahlah kami pergi KPJ. Ulang alik. Okay. So, tolonglah ada takaful. Kalau tak tahu takaful tu apa, belajar takaful. Belajar life tu macam mana. Belajar tentang critical illness macam mana, dia cover apa. Belajar, tolong belajar. Saya jumpa 3 orang sebelum saya decide nak ambil takaful apa. 3 orang saya jumpa, kawan saya. Saya jumpa A, saya jumpa B, saya jumpa C. 3 orang. Dalam kali saya ambil dengan satu company ni lah. Saya bayar bulan-bulan. Dah lah saya bayar, bukan main mahal tapi tak apa. Sebab saya calculate, uish, kalau lah kena gini, okay tak apa. I'm willing to spend. Belanja lah. So takaful. So takaful dulu lah, tolong ada takaful. Protection. And then barulah cerita invest. So Cik Puan Raihana, saya tak nak cerita invest sebab saya takut Cik Puan yang first dan second tu pun Cik Puan tak faham betul. So financial management dia bukan cerita invest dulu. Dia cerita tentang urus duit dulu. So saya ni level lain dah tuan-tuan Cik Puan. Saya ni expenses bulanan saya tak besar. Kereta dah settle, motor dah settle, rumah dah settle. So barulah saya fikir invest. Tuan-tuan Cik Puan, cryptocurrency crash sekarang ni eh. Saya dah rugi 50% daripada capital saya. So assume lah kalau saya ada capital RM5,000,
saya dah hilang 2000 setengah. Gigil tak? Ya, yeah, gigil. Gigil weh, duit jatuh weh. Alright, back to you, Cik Faizwani. Terima kasih tuan. Okay, baik, soalan seterusnya kepada Encik Asnawi dan Encik Mio. Setakat ini sesi temu lega online efisien ataupun tidak? Pandangan panel macam mana? Kita boleh mulakan dengan Tuan Mio. Okay, terima kasih kepada yang bertanya. Apa ni, saya juga terlibat dalam beberapa sesi interview during PKP ya. Interview untuk apa ni, penuhkan box di unit saya sendiri. Sebenarnya pada saya lah to employer dia tak effect sangat. Tapi to the interviewee tu, so you kena make the full of it lah. So kalau kata dia nampak you secara face to face eh, mungkin ada certain points dia tengok dari segi penampilan you, apa cara pergerakan badan you dan sebagainya. Kan, tapi bila online ni interviewer dah tak boleh nampak. So tapi saya sebagai interviewer saya suka. Jadi orang tak boleh nak buat macam saya masa umur 22 dulu. Kan, selalu pergi interview senang dapat. Lagipun mungkin ada orang apa dia cuba influence lah kan. Tapi dengan online ni as interviewee you agak sukar untuk influence eh. You have to be focused, straight to the point. You kena cerita based on apa yang ditanya dan you cuba tokok tambah untuk tunjukkan kepada interviewer yang you adalah sesuai jika dipilih dan you boleh deliver the work. Yeah. So itu pendapat saya lah on the online interview. Terima kasih. Bagaimana dengan Tuan Asnawi? Okay, bila sebut tentang temu duga online, bagi saya tak ada masalah. Sebab selagi mana kami boleh dapat jawapan daripada kita punya calon, selagi mana saya pernah buat phone call lah. Maksudnya saya just phone, saya biar loudspeaker, saya cakap, "Assalamualaikum, apa khabar Tuan? Okay Tuan, saya nak buat interview sekarang boleh?" Ada, saya buat. Tahun ni saja saya buat dekat Total untuk Zoom call saya buat, saya pernah buat phone call juga, total up 20-25 kot, plus minus lah saya buat, okay. Termasuk intern pun saya phone call interview sebab COVID kan. Tapi tuan-tuan cipuan, pengalaman saya lah, tolonglah jaga bila anda buat Zoom call, tolonglah jaga anda punya view, tolong jaga anda punya audio dan juga connection. Saya pernah dapat yang memang lagging kau-kau punya. Okay, Assalamualaikum cipuan, boleh kenalkan diri ke? Okay, baik sah. Dan juga saya, Allah penatnya, ya Allah. Memang saya macam ni depan kamera. Weh, tak boleh jadi ni 10 minit dah macam ni. Dalam kali saya kata dengan dia apa? Cik Puan, kita cancel je lah Zoom call. Saya call Cik Puan pakai line okey tak? Line okey tak? Okey. Saya terus cancel Zoom call, saya terus buat phone call. Hello, Assalamualaikum. Okey Cik Puan, so far okey? Okey. Tak apa tuan, saya dekat luar rumah ni. Saya memang dapatkan line kat luar rumah. Tak apa, hantam balon. Yang penting saya tahu saya nak siapa. Saya interview, fulfill keperluan saya punya semasa, apa, staff semasa yang diperlukan. That's it. Good enough. Sebab kami pun nak tak nak majikan kena adapt. Okay? So, efficient nanti tidak, so far masih okay. Cuma di pihak calon tolonglah jaga babak connection ni. Benda-benda macam itulah tolong jaga. Okay, terima kasih tuan. Mungkin berkenaan dengan interview online ni, sebab kita tak boleh nak datang interview secara bersemuka, macam mana kita nak tengok cara kita membawa diri, attitude, pemakaian. Jadi apa yang ataupun kita punya calon ni cakap melalui Zoom meeting tu, itulah majikan kena percaya. Nak tak nak kena percaya. Bila dah datang kerja nanti, itulah yang kita kena terima. Betul tuan eh? Baik, soalan seterusnya daripada Kak Una Kedah. Demand gaji versus demand skill. Dari sudut pandangan sebagai graduan, tuan-tuan akan pilih yang mana? Tuan Mio, boleh mulakan itu? Okay, kalau boleh pilih dua-dua, kalau tak boleh pilih dua-dua, to choose either demand atau demand gaji ataupun demand skill, I'll go for skill. Yeah, because once we have the skill, the gaji tu akan datang by itself. And then once we have the skill, not only kita boleh excel in that particular company, with that skill we can go to anywhere else and excel. And we can get the benefits from the skill too. Itu jawapan saya. Terima kasih. Kalau ini
ke pengalaman tuan tadi yang tuan ada pergi ke satu company, ke satu company. Mungkin itu sebenarnya jawapan yang tuan sebenarnya mencari skill yang tuan perlukan ke? Okay. Why I move, selepas I keluar daripada bank, I masuk selling, selling Streamix tu. So, I cuba cari lagi because to me Streamix tu I rasa it's okay tapi terlalu kecil dia punya portfolio dia. So, that's why I minta kerja di DTMNet. So, di DTMNet, I sell not only Streamix, I sell macam-macam solution. Jangan be surprised, I jual komputer, projector, I jual CCTV kepada customer I. Meja, kerusi dengan karpet pun kalau customer I nak, I akan jual. I akan bundlekan sekali dengan internet. Itulah dia punya orang kata cerita dia. So insyaAllah lah, to me, I punya aspirasi macam ni lah. I can sell sebuah peti ais kepada orang Eskimo lah. Itu aspirasi I. Okay, terima kasih. Terima kasih tuan. Bagaimana dengan tuan Asnawi? Kalau tuan di pihak sebagai graduan, pada awalnya tuan akan pilih yang mana? Aduh, saya kelakarlah dekat tuan Mio tu. Itu darah orang bisnes. Itu darah orang sales. Itu darah orang sales. Kalau boleh jual ais kepada orang Eskimo, jual lah. Itu memang darah orang sales. Okay, baik. Berbalik kepada soalan, saya setuju dengan tuan Mio. Kalau boleh dua-dua lagi bagus. Sebab apa? Okay, macam inilah tuan-tuan cipuan. Masa kami build up this business startup, kami syarikat kami baru 3 tahun. Fully operation baru 2 tahun. Kami punya expenses sekarang ni dah cecah 20,000 to 30,000 per month. Memang kena keluar, wajib keluar 20,000 to 30,000. Okay, nak. Benda tu mungkin kecil lah untuk banding syarikat TM tu main juta-juta, tak payah cerita lah. Okay, tapi kalau boleh dua-dua memang kami nak dua-dua. Tapi kami bincang talent susah nak jumpa. So sebab itu kalau ada talent kami yang gaji dia lebih besar daripada tangga gaji syarikat kami yang biasa, kami akan cuba cari jalan. Kami akan kira balik duit. Contohnya kami kira, okay, duit ni boleh tak kalau kita ambil duit ni sikit, boleh tak potong sikit kita punya allowance untuk apa, director ni potong sikit 200 ke ambil ni, kita boleh dapat lagi top up lagi 300 ni, okay. Bolehlah top up untuk gaji dia ni nampak macam besar sikit. So kami akan try selagi mana demand ada. Sebab talent susah nak jumpa. So kalau kami dapat talent tu, kena pula memang skill tu semua ada. Kami akan cuba cari jalan untuk fulfill benda tu. Tapi kami juga tak deny, ada syarikat tak mampu, memang tak mampu. Contoh, demand 5,000 tapi kita cakap tangga gaji kita orang yang kita boleh buat 3,000. Terlalu jauh, maka pusinglah tara mana memang hakikatnya kami tak mampu. So, pergilah company lain, kami terpaksa lepaskan, kami akan cari orang yang lebih rendah dia punya salary. Itu memang reality lah, sebab kita on talk with numbers lah. Berapa sales kita, berapa kita mampu nak bayar EPF so dan sebagainya. Sebab anda kena ingat, setiap orang yang masuk, syarikat kena bayar another 13%. Untuk top up sebagai employee contribution untuk EPF dan juga SOXO SIP. So 13% tu, kalau satu orang memanglah nampak kecil. Gaji 2,000 tambah 200. Oh, kecil je tuan. Dah tu, kalau dah 10 orang dengan gaji 2,000, 20,000, you can add on another 2,000 to add on for the employee's contribution. So nampak kecil tapi bagi kami it's huge. So itulah ceritanya. Back to you. Terima kasih tuan. Kita bergerak pada soalan seterusnya daripada saudara Farouk Azmi. Boleh berikan pendapat berkenaan kebarangkalian syarikat akan serap masuk intern sebagai pekerja tetap? Tuan Yong, boleh mulakan? Okey, terima kasih. Memang jadi lumrah TM lah. Kami memang selalu menerima staff intern. Ada juga staff skim, baru-baru ni ada skim yang diperkenankan oleh kerajaan untuk semua GLC. We have to take a certain numbers of graduates untuk diserap untuk masuk dan bekerja with gaji. Jawapan saya the best is apabila dapat peluang untuk masuk sebagai intern ataupun apa-apa skim yang dilancarkan oleh kerajaan, you have to take the opportunity. You kena menyerlah sewaktu ini. Sebab saya agak terkilan bila melihat ada graduan-graduan yang join tetapi tidak menonjol. Mereka tidak mahu menonjol. It's like macam ada inferiority complex. You kena buang ni. You tak boleh, orang ni lagi bagus, you tak bagus, dia ni lagi hebat. You kena buang semua ni. Sebab saya rasa orang Melayu ni banyak sangat inferiority complex ni. Okay? So buang benda tu, buat yang sebaiknya, buat bersungguh-sungguh, insyaAllah. Jika ada kekosongan di unit tersebut ataupun di department tersebut, insyaAllah pelajar-pelajar intern ataupun yang masuk melalui skim-skim kerajaan ini akan diserapkan oleh the companies. Itu pendapat saya. Terima kasih. Bagaimana dengan Tuan Asnawi?
Okay, baik. Kalau, okay macam ni lah Tuan Farouk, realitinya saya lebih suka sebenarnya, even syarikat-syarikat, tanyalah mana-mana syarikat. Kalau kami mampu, kami memang better ambil daripada intern untuk masuk bekerja tetap. Tapi kadang-kadang bukan tak nak, tapi tak mampu. Macam saya kata, dia akan terkesan kepada financial punya cerita. Tapi kalau boleh, daripada intern masuk pekerja tetap lagi bagus. Sebab apa? Tuan-tuan cuba bayangkan eh. Kalau kita cerita dari sudut training and development, intern 3 bulan dengan kita. Anda budak universiti. Kita pun tala, pam, buat ni, okay, buat tu, okay, ni, buat data macam ni, tolong buat report, buat presentation, ni awak tolong buat macam ni. Kita tala baik punya ni. So after 3 months, okay, kalaulah dia memang perform dan dia memang menyebabkan tugasan kami ni mudah, kenapa tidak kami ambil dia? Memang kami ambil lah. Ya? Memang kami ambil. Syarikat sebelum ni saya bekerja, even syarikat sekarang ni pun kami ada beberapa orang yang memang intern. Ni pun intern ada seorang lagi nak habis, kita tengah bincang, cukup tak duit untuk tampung dia jadi permanent staff. Sebab kita dah latih dia 3 bulan, and then imagine eh, keluar intern, masuk balik intern. Latih lagi 3 bulan, alah penatnya nak latih, hai dah lah, kita nak latih tu technical. Contoh saya nak latih buat admin. Okay, filing macam ni, buat numbering macam ni, pastikan print out, susun soft copy dalam folder ni, and then letak kat file macam tu. Filing pula ada 5 file atas, 5 file bawah. Nak brief balik benda tu, nak bising balik, alah penatnya. Tapi tuan, bukan ada SOP. Ya betul, ada SOP, memang betul. Tapi SOP yang kita buat, lalas sekali hasilnya tak sampai dengan SOP yang kita buat. Kita terpaksa review, kita terpaksa tengok balik. Ni apa awak buat ni? Kenapa label sengit ni? Kenapa awak macam ni? Mana awak punya separator? Benda-benda kecil. Tapi alah, penatnya. Okay, tu satu eh, satu side. Dari sudut training, kita orang memang mudah lah. Maksudnya tak perlu dah nak train lagi. Okay, yang kedua, dari sudut financial. Okay, yang ni saya boleh kata ada syarikat yang mengambil kesempatan benda ni. Contoh ah, cuba kira. Kalau I pay another new staff with 2000 salary, syarikat akan tanggung bukan 2300 eh setiap bulan. 2300 plus minus. So 2000 salary basic untuk dapat satu admin. Baik saya spend RM300 kepada 4 orang intern yang baru makan 4 3 6 9 12. Baru makan 1200 sebulan. Saya dapat 4 manpower. Betul tak? So saya dah jimat berapa dah kat situ? Saya dah jimat thousands money. Okay. Dan daripada intern ni pula, saya boleh dapat lebih banyak job scope. Okay, tapi as return bila kita jimat duit, kami penat usaha. Kena datang setiap hari tengok budak ni perform tak perform, ni kenapa budak ni datang lambat. Yelah student. Kita tak expect banyak. Kerja pun suruh buat poster. Apa benda poster sengit-sengit macam ni, kita nak corporate feeling, tak ada corporate feeling. Kita suruh pilih warna brand pun tak kena. Alah, penatnya budak ni. Lepas tu intern pula 2 bulan je lah, penat. So, dua-dua view saya bagi pada tuan-tuan cipuan. Kan? So, at the end of the day, memang terserah kepada company. Kalau company nampak budak ni very good, susah nak lepas, ya, syarikat akan ambil pulang untuk serap with the condition syarikat mampu. Back to you. Kalau tadi kita dah dengar, sebenarnya kita dah dengar dua pendapat, iaitu daripada Tuan Asnawi berkenaan kita kena lihat kepada situasi company itu mampu ataupun tidak. Tapi kalau pada sudut pandangan Tuan Mio, Tuan Mio melihat kepada attitude intern itu sendiri. Kalau attitude intern tu bagus, mungkin akan dapat diserap sebagai permanent. Jadi berkenaan dengan tips intern tu permanent ni, InsyaAllah MPP Cawangan Negeri Sembilan akan sediakan tips ini kepada mahasiswa kita pada 26 hari bulan 6. Save the date, kita jumpa di sana. Baik, seterusnya kita kepada soalan daripada Saudari Atirah Zakaria. Salam, saya ingin bertanya, adakah graduan yang sedang mencari kerja perlu abaikan soal gaji dan bidang yang diceburi sahaja? Apakah yang perlu graduan ambil kira sebelum apply kerja? Mungkin sebenarnya tuan-tuan dah menjawab soalan ini sebentar tadi. Mungkin boleh ulang kembali tuan-tuan. Saya nak sentuh lah ni. Saya nak sentuh sebab menarik. Okay, baik. Kepada Cipuan Atirah Zakaria. Okay, dengar dulu. Saya suka sentuh apa yang saya pernah cakap tadi. Pertama, Cipuan kena tahu apa direction yang you nak pergi. Mesti tahu dulu. Mesti tahu dulu. Saya ambil contoh lah tuan-tuan Cipuan. Saya lepas saya grad, saya memang tak ada niat nak jadi engineer. I graduated as electrical electronic engineering. And then I started my journey, terus masuk dalam dunia training. Okay, baik. Tapi tuan-tuan cikpuan, tekad saya masa tu adalah bila saya jump into training industry, my resolution ketika tu adalah I want to learn as many as possible daripada awal macam mana kita boleh dapat klien sampailah kita boleh close deal dengan klien dan kita boleh repeat dengan klien. I want to know all the process 100%.
So I stayed with the company for almost like 6 years, 7 years. I know from early stage sampailah keluar report, sampailah kita boleh contact balik dan sebagainya, sampai dia boleh repeat tahun depan. Tapi Tata Cipuan, ketika itu, I do not see monetary sangat. Okay? Tapi bila dapat commission apa semua tu kira ekstra lah. Tuan Mio pun tahulah bila dapat commission tu lain sikit feeling dia. Tapi Tata Cipuan, can you imagine, for the first few years saya bekerja, saya standard. Masuk office pukul 9, balik pukul 10, 11 malam. Standard. Weekend tak ada standard. Kenapa weekend tak ada? Sebab kami ada training. Yelah, Isnin sampai Jumaat kita duduk office atau kita buat training corporate. Sabtu Ahad training dengan universiti dan juga sekolah. Sebab kami ada beberapa jabatan. Tapi masa tu, I don't care. Sebab saya punya target jelas. I want to learn as much as possible. Sampai saya boleh close deal. Sampai saya boleh cakap dengan very proper, very professional. You know, as a corporate trainer. Tuan-tuan cipuan, dalam industri training, kalau saya duduk dalam kalangan trainer-trainer, I'm consider young. Saya consider muda. Tapi bila orang trainer lain jumpa saya, dia cakap apa? You know what, Mr. Asnawi, I see you a very mature trainer. The way you speak, the way you engage with me, the way you're dressing, everything is excellent. How old are you? Okay, dari sudut etika sebenarnya tak bagus tau tanya umur. Tapi as a fellow trainer, I said, tuan, saya ni muda lagi. Okay, make a guess. Dia punya guess standard 33, 35, 38, 40. Itu standard guess. And actually, during that time, I'm way much younger sampai dia dengar umur saya, dia tanya balik. Sorry. Berapa umur you? Are you sure? That age? Now that age? Okay, I'm surprised. And masa tu, saya tak nampak benda tu as satu expectation pun. Tapi bila jadi 2-3 kali benda tu, and I was like, hey bro, ni tanya masa tu dengan Nick lah. Nick, ya aku ni muda tapi dapat mapan ke? Oh, ya, betul. Sebab aku nampak memang industri kita ni berbeza. Kita, bos kita pun treat kita betul-betul. Memang dia jaga. Tuan-tuan cipuan, dia memang jaga. Dia marah kita kalau tak sebut tuan dengan orang. Ya Asnawi, cakap dengan klien, jangan sekali panggil akak abang. Panggil tuan. Orang selalu, okay, baik. Masa tu tak faham. Tapi tuan-tuan cipuan, sekarang saya tak sebut tuan, saya rasa bersalah. Saya tak ada tiba dengan, oh, abang Mio. Tak ada. Sebab I have been trained to be as professional as I can. So kalau saya jumpa CEO sekalipun, saya jumpa prof, doktor dan sebagainya, memang saya akan cuba saya payah as professional as I can. Unless memang kami dah kamcing baik punya, itu cerita lain. Okay? So itulah keadaannya daripada sudut bila cerita tentang situasi bidang tu, anda akan dapat kemudian, insyaAllah. So satu lagi pesanan saya, tolong ada network yang besar. Saya dapat kerja yang jadi Chief Admin Officer ni, ini Tuan-tuan cipuan, langsung tak sangka. Tahun lepas, lepak masa tu kami ada program, saja attend program, jumpa member yang dah lama tak jumpa. Sambil makan waktu lepas maghrib. Makan, saya sembang, kau buat apa sekarang? Dah. Eh, lama tak jumpa eh. Macam mana status business you apa semua tu? I tell him apa berlaku situasi saya apa semua. Tiba-tiba dia cakap, Asnawi, you know I've known you for many years. And I know how you work. Saya tahu sebab saya dapat demand, saya dengar feedback daripada orang lain. You nak tak join company I? And I was like, sebagai apa eh? Sebagai management. You handle HR dan juga finance. Nak tak? How much gaji yang you nak bayar? Lepas tu masa tu dia bincang gaji apa semua, I said no, cannot. I cannot accept because the salary is too low for me because I have lot of expenses to take care. And then dia kata, okay, how about this? Kita buat contract base, I pay you this amount tapi you ada kebebasan untuk buat training. Nak tak? So sebab tu saya ada dua company. Satu my own company, satu lagi my colleague company. So accumulate dua-dua ni, sebenarnya saya dapat gaji lebih besar daripada saya dapat yang before this lah. Tapi after many years. So Cik Puan Atira, mungkin anda tak dapat first 3 years, first 5 years, first 7 years, maybe tak dapat. Tapi trust me, bila you punya journey cantik, you dah ada clear direction, you dah equip all the skills needed, masa tu Allah akan beri rezeki tu. Bila sesuai, insyaAllah Allah akan beri. Okay? Yeah. Baik. Jenis-jenis kita selepas keluar nanti pun berbeza-beza. Kita takkan dapat waktu tahun pertama, tahun kedua. Memang panjang. Sebenarnya kita dah kesuntukan masa sebab kita akan habis pada 11:30. Jadi kita bergeraklah pada soalan yang terakhir. Iaitu tadi kita, tuan-tuan pun dah bagi cadangan, nasihat kepada penonton mahasiswa graduan sendiri. Jadi saya nak dengar pula cadangan tuan-tuan kepada pihak universiti agar menyediakan graduan yang selari dengan kehendak pasaran kerja. Silakan, mungkin boleh mula dengan Tuan Neil. Okay, terima kasih.
Saya amat setujulah apabila jika ada collaboration antara universiti dan kita panggil the industry players. Seperti di Perak, kami ada Quest University. They are engaging with companies like Finisar. They are engaging with companies like Carsem. These are big companies lah, multinational companies producing chips for technologies. So it should be that way. It should be that way. And then with the collaboration, it will promote a better condition whenever the students wanted to go for macam apa practical. So, dah ada tempat tu. Dah ada tempat. And then not only that, after the practical, if let's say the collaboration went well, maybe the company pun dia akan declare, maybe I will take your students, maybe some amount of your students per year. To fill up a position in that company. And then this is also good for local economy, because we don't want our students, for example in Perak, the students are moving out. They are moving out. So after they moving out, these are the cream of the Perakians. They are moving out. So bila they move out, and then dia kerja dekat negeri lain. So dia of course lah, they still contribute to Malaysia, to contribute to his company dengan skill and knowledge dia. But the best if that person can contribute back to the Perakian lah. For example, ni contoh. So that helps apa ni to build to embrace ataupun to build the population of that particular state yang ada ramai pekerja-pekerja yang mahir. Because pekerja-pekerja ni sebelum bekerja lagi pun dia orang dah the syllabus yang diajar tu dah ada dah syllabus ataupun keperluan industri sendiri. So saya percaya perkara-perkara ni boleh dilaksanakan dengan pelbagai industri, not only manufacturer, industri-industri lain seperti pertanian, industri-industri lain seperti telekomunikasi, mungkin ada serta-serta industri yang agak bukan dia orang tak nak, because of their governance tu yang melimitkan mereka untuk do this kind of collaboration. But there are lots of industry, even syarikat-syarikat. So don't talk about JLC atau kilang-kilang besar, syarikat-syarikat lain pun I think bagus, because macam employer pun dia orang ada masalah nak cari staff tau. Kan senang nak cari staff sebenarnya. So kalau kita dah groom, kita dah buat daripada awal untuk memilih staff lebih baik, and then untuk graduates mendapat pekerjaan pun lebih mudah. So it make life easier for everybody lah. So I sokong lah. Betulnya perkara ini perlu dikuatkan dan dimantapkan lagi lah. The collaboration between universities dengan the industrial players. Thank you. That's my opinion lah. Thank you. Terima kasih Tuan Mio. Mungkin Tuan Asnawi ada nak tambah poin daripada Tuan Mio sendiri? Dari industri collaboration ke Tuan? Tak apa. So far poin sama je seperti Tuan Mio. Okey, baik. Baik. Maka selesailah sudah kepada soalan terakhir kita. Tadi kita pernah dengar Tuan Mio dah bersuara tegas menasihati kita. Tuan Asnawi dah memberikan tips berkenaan dengan temuduga, resume dan sebagainya. Jadi saya harap penonton di YouTube Live dan juga di Google Meet pada malam ini mengambil ibrah dengan segala tips yang telah pun diberikan daripada panelis-panelis kita pada malam ini. Bukan senang sebenarnya kita nak dengarkan tips daripada orang industri kepada graduan kita yang sedang mencari jalan, mencari hala tuju selepas kita graduan nanti. Maka berakhirlah sudah kita punya forum pada malam ini. Terima kasih tuan-tuan kerana bersedia ataupun telah pun memberikan tips kepada graduan kami di UiTM Seremban ini. Jadi saya serahkan majlis kepada MC. Dipersilakan. Ribuan terima kasih diucapkan kepada penceramah jemputan kita, Encik Asnawi Yusof dan Encik Mio Zamharil, serta moderator kita pada hari ini, Saudari Nurul Izwani Nasuha. Sidang hadirin yang dikasihi, sebelum bersurai, hadirin diingatkan untuk menyemak semula kod-kod yang telah diberikan sepanjang majlis berlangsung dan mengisi kedatangan dan maklum balas pada pautan yang telah disediakan oleh pihak jawatan kuasa majlis. Hadirin sekalian juga perlu mengisi kod yang betul yang telah diberikan sepanjang majlis berlangsung untuk melayakkan hadirin sekalian
mendapatkan sijil. Baiklah, hadirin yang berada di platform Meet juga diminta untuk membuka kamera hadapan untuk sesi bergambar. Diminta pihak media dan teknikal untuk bersedia bagi sesi bergambar. Okey, baiklah para hadirin boleh buka kamera hadapan anda. Kita adakan sesi bergambar. Okey, baik. Media dan teknikal. Test. Minta sesedia. Pian, bagi masa kita. Okey, kejap. Kita bagi masa untuk buka kamera. Mungkin bagi mereka yang tak sempat lagi, siswi yang mana nak pergi ambil tudung tu, boleh siap-siap dulu. Kita bagi satu minit lah. Yang siswa nak betulkan rambut ke? Alright, sedia? Okay. Satu, dua. Okay, satu, dua. Saya spesies sebentar. Okay, kita buat candy. Alright, satu, candy ya. Okay, satu, dua. Alright, okay, itu sahaja. Baiklah, terima kasih kepada semua atas kerjasama yang diberikan. Kini sudah tiba ke penghujung majlis. Saya mewakili pihak majlis ingin memohon maaf atas segala kekurangan dan kecacatan sepanjang majlis kita berlangsung. Sekian sahaja. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan ini majlis bersurai. Sekian, terima kasih. Tahniah SMF. Terima kasih Encik Senawi. Terima kasih.